9 8 7 6 5 4 3 2 1 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, salam selamat petang kepada semua peserta, penonton kita pada petang ini. Uh, saya harap masih lagi ada yang uh, sudi untuk join bersama kami pada malam ini. Okay, tajuk kita untuk malam ini ialah menghasilkan borang yang hebat menggunakan Microsoft Form. Okay, Microsoft Form. Okay, um, pembentang kita pada kali ini ialah Cikgu Muhammad Rizwan bin Yusof daripada SK Kertih Kemaman. Okay, dan saya Cikgu Husna Fatinah binti Muhammad Marai daripada SK Bukit Sawa Marang sebagai moderator pada uh, petang ini. Jadi sebelum kita uh, mulakan sesi kita pada uh, sekejap lagi, jangan lupa subscribe dan like channel E-Learning Terengganu okay, pada paparan yang saya telah sharekan. Okay. Okay, jangan lupa juga pesanan mesra, sebarang pertanyaan boleh diajukan di ruangan live chat. Jadi uh, presenter akan cuba jawab dari masa ke semasa mengikut kesesuaian soalan dan masa yang ada. Post test akan diberi dari semasa ke semasa sepanjang sesi ini berlangsung sepanjang live. Hanya peserta yang menjawab dengan betul akan didaftarkan di dalam SPL KPM. Okey sebelum post test diberi uh, kami juga akan kongsikan juga pre test. Okey ini adalah borang penilaian peserta sebelum kita memulakan webinar kita sekejap lagi. Okey boleh uh, type Uh, bit.ly slash 15 ataupun boleh uh, gunakan QR code yang tertera pada paparan. Okey jadi saya perkenalkan dahulu pembentang kita pada petang ini dari segi pencapaian dan anugerah. Okey bermula daripada tahun 2018. Beliau aa uh, Uh, telah diiktiraf sebagai guru advokasi emas, tas master PPD Petaling Perdana, Je, jurulatih utama PIBK PPD Petaling Perdana. Pada tahun 2019, beliau telah dilantik menjadi sebagai jurulatih utama Google Classroom PPD Kemaman, jurulatih pusat Co-Curriculum negeri, MIEE expert 2019 hingga 2020. Google Certified Educator Level 1. Okey, pada tahun lepas iaitu tahun 2020 sebagai pentadbir instrumen daerah kemaman MIEE Expert 2020 hingga 2021, Google Certified Educator Level 2, Workalert Ambassador, Mod Educator, Adopt Creative Educator Level 1, Naib Esko ICT Persatuan Guru STEM Malaysia, dan juga certified instruction oh sorry instructor for edubit. Okey, beliau juga mempunyai ijazah sarjana muda uh, dalam teknologi maklumat dan komunikasi a uh, di Pendidikan Lepasan Ijazah. Okey daripada IP a uh, IPG Darul Aman PJPK. Eh, sorry PJPK guru TMK pun Uh, betul juga dan juga penyelaras bestari serta guru robotik ini adalah di bawah ni merupakan antara kejayaan-kejayaan beliau yang pernah uh, beliau sertai sebelum ini. Okey. Sekejap ya. Okey jadi saya rasa tanpa kita uh, melengahkan masa kita pada uh, malam ini jadi bolehlah kita menjemput beliau untuk bersama-sama dengan kita pada malam ini. Okey. Assalamualaikum Cikgu Rizwan. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar Cikgu Husna? Alhamdulillah. Apa khabar Cikgu Rizwan? Alhamdulillah sampai baik-baik. Alhamdulillah. Dah dah ready uh, ya malam ni? Ah uh, insya-Allah insya-Allah saya akan uh, bagilah yang terbaik untuk semualah. Okey, uh, tajuk kita pun hari ni uh, menggunakan Google Form. Eh menggunakan hmm. Microsoft Form minta maaf. Okey. Ah yang hebat. Okey, baik. Apa uh, dia ada dekat, dekat dah tu. Cuma fungsi dia lain sikit. Fungsi dia okay. lain sikit dah. Okey. Hmm. Jadi, Jadi saya rasa tanpa melengahkan masa kita teruskan dengan cikgu Rizwan untuk a uh, malam ni lah. Okey terima kasih terima kasih. Baik. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada baris semua yang uh, mengikuti webinar siri yang ke-15 pada hari inilah. Okey, siri yang ke-15. Yang uh, mana pada hari ini uh, saya akan memberikan sedikit perkenaan uh, dengan uh, apa penggunaan Microsoft Form yang hebatlah. Okey. Uh, menggunakan Microsoft Form untuk uh, tugas kerja buat kitalah. Okey. Uh, sebagai guru uh, jika cikgu-cikgu nak gunakan Microsoft Form ni sebagai uh, alat untuk ataupun kaedah untuk buat uh, survey, Okey. Kaji selidik ataupun kajian ataupun nak buat soalan ataupun nak buat uh, apa kuis pun boleh. Okey. Uh, jadi uh, sebelum tu saya akan pergi Uh, kepada penggunaan Microsoft Form ni Yang ada dalam kita punya Apa? Uh, portal Delima uh, Portal Delima kita lah uh, Jadi senang Cikgu-cikgu di luar sana Nanti kalau ada uh, Apa? Ada sebarang persoalan lah Berkenaan dengan Macam mana nak guna Microsoft Form nanti uh, Bolehlah cikgu-cikgu tulis Dekat bahagian ruangan chat nanti Okay? Baik Haa uh, saya dah share screen saya ni uh, Yang mana pad sebelum saya nak tunjuk uh, Apa isi dia dalam ni uh, Sebelum tu saya akan pergi kepada Step yang pertama lah Iaitu portal delima Okey uh, Cikgu-cikgu dah biasa guna ni Portal delima ni Okey Cikgu-cikgu dah biasa guna Apa Di uh, digital education ni Dan uh, ke Biasanya cikgu-cikgu guna uh, Buka portal ni Untuk apa Okey Ada yang familiar Yang senang Yang guna untuk um, uh, Google, okay? Uh, Google, Google apa? Google Classroom ke? Google Drive ke? Kemudian ada yang guna untuk uh, Microsoft. Kemudian ada yang guna untuk uh, nak cari ilmu-ilmu tentang Apple, Apple Education eh. Bukan buah Apple, Apple Education. Okay. Jadi bila kita log in masuk, cikgu akan buka paparan menu utama macam ni lah. Okay. Yang mana dalam paparan ni ada tiga menu, uh, murid, guru dan sekolah. Okey, kalau cikgu-cikgu, cikgu akan gunakan yang bahagian guru ni. Okey, bila cikgu tekan bahagian guru terus, dia akan pergi ke bahagian guru lah. Okey, akan terus. Saya saya akan tunjuk step macam mana cikgu nak gunakan Microsoft uh, Microsoft product dan dalam tu ada Microsoft uh, semua sekali Okay 365 Okay uh, Product uh, apa? Uh, Office 365 Secara online lah Web online lah Okay Yang ada dalam uh, Portal D5 jadi cikgu-cikgu uh, setakat ini semua dah dapat, dah terima email MOE tu Email yang uh, MOE yang bekalkan tu Jadi bolehlah guna, okay uh, Saya pun guna yang ni juga Walaupun saya ada lagi uh, beberapa email yang lain Tapi saya lebih prefer yang ni sebab senang cikgu eh uh, Cikgu dia akan uh, mudah untuk cikgu buka dan mudah untuk cikgu uh, buat kerja lah Okay, bila cikgu buka kat sini ni dalam paparan ni ada beberapa banyak ikon ni. Okey, sampailah yang tersekarang ni adalah program TS25 ni. Cikgu ambil yang bahagian aplikasi. Okey, bila cikgu ambil bahagian aplikasi ni, cikgu akan nampak a uh, okey, di bahagian paparan aplikasi ni ada banyak aplikasi. Okey, dan ada tiga utama di atas ni. Uh, yang mana dalam tiga-tiga utama ni uh, yang yang pertama adalah KPM sendiri uh, Dalam ni pun ada banyak uh, Icon banyak yang uh, features yang ada dalam ni, yang diterapkan dalam ni. Uh, kemudian Google, uh, biasa kita guna Google Google kan? Uh, ni dalam ni. Dan satu lagi adalah Microsoft. Dan ini adalah aplikasi lain lah yang ada dalam Delima. Jadi saya saya tak nak uh, bercerita pasal yang aplikasi lain. Sebab aplikasi lain ni akan ada pada siri-siri yang akan datang lah. Okay. So kita akan pergi kepada Microsoft. Bila saya klik Microsoft, dia akan pergi ke paparan yang pertama, uh, yang, terpam, yang macam ni lah. Okey. Uh, okay. Di sini pun kalau cikgu-cikgu buka di sini, di paparan Microsoft ni, uh, banyak yang ada, yang dah diberikan uh, penerangan, apa, ikon uh, icon ni dan fungsi-fungsi yang ada dalam office, dalam Microsoft. Okay. Yang utamalah ni. Okay. Kalau kau tengok kat sini, tak ada pun Microsoft Form. Uh, sebenarnya ada tapi dia tak dia tak muncul dekat sini okey yang biasa kita guna Microsoft Word of Excel PowerPoint OneNote OneDrive okey dan ah uh, Microsoft Education okey ah uh, Microsoft Education dan yang ada ni yang sekarang ni kalau kita cikgu-cikgu buat apa ah uh, sesi uh, meet dengan pelajar-pelajar uh, Uh, kalau kalau Microsoft dia ada Microsoft Teams. Uh, kalau Google dia ada Google Google Meet. Okey, yang mana dekat mana nak kita nak dapatkan uh, Microsoft Form tu? Okey, kita pergi dekat Microsoft Office 365 ni. Okey, kita klik kat sini dia akan pergi ke paparan yang baru. Yang mana dekat sini ada uh, tertera banyak apps-apps uh, yang ada dalam yang ada dalam Microsoft Office 365 ni. Okey, yang mana dekat dalam ni Cikgu akan nampak paparan dia sebeginilah. Ha, paparan sebegini. Yang mana di sebelah kiri ni, ha, ni ada tools dia. Okay, kalau nampak kecil ni kan, cikgu-cikgu boleh besarkan lah. dia ada perkataan apps ni, all apps kat bawah ni. Okay, dia ada, ada di kat bawah kiri ni. Dan yang tertera di, di depan ni, yang tertera di ni semua adalah layout dia lah. Page layout yang ada yang kita guna Sama ada kita guna Excel Sama ada kita guna PowerPoint Sama ada kita guna uh, <coughs> Words Okay Semua ada dalam ni ha, Yang ada yang dikumpulkan dalam Ni yang of, yang menggunakan Office 365 Dan email yang Email siapa? Email kita ha, Pastikan cikgu, cikgu tengok email kat sini Okay email MOE cikgu lah Okay Kalau cikgu guna email lain Dia akan keluar kat sini lah Okay tak ada masalah cikgu eh Baik Uh, hari ini kita nak buat borang. Okay. Kenapa saya guna uh, pasal borang? Kita ada banyak. Eh? Uh, kita nak ke arah paperless lah. Uh, okay. Sekarang ni cikgu-cikgu dah dah guna dan waktu PDPR hari tu pun cikgu dah guna banyak uh, aplikasi yang ada di dalam uh, website sekarang ni, ok, uh, ke arah ke pen, apa, digitalize lah, ok, cikgu-cikgu dah guna uh, apps app yang ada untuk pentaksiran contohnya ataupun aplikasi yang uh, nak buat kuisis quiz yang ada dalam ni. Jadi hari ni saya nak base uh, nak cerita sikit apa kelebihan dan apa uh, fungsi yang yang menarik yang ada dalam dalam uh, Microsoft Office. Okey. Baik. Uh, dalam ni di bahagian kiri ni, uh, okey di bahagian kiri ni yang saya yang saya nampak ni, okey di bahagian kiri ni Ah, uh, cuba akan nampak dekat sini ada satu. Okey, gambaran dia. Ah, uh, daripada atas sampai ke bawah ni, sebelum yang kedua ni, yang kedua ke bawah ni adalah Microsoft Form dan satu lagi Microsoft Stream. Okey. Ah, uh, saya klik yang Microsoft Form ni eh. Bila kita klik Microsoft Form, dia akan pergi ke paparan yang terus kepada Microsoft Form. Okey, baik. Ah, uh, kalau uh, <coughs> kalau nampak, beritahu nampak eh. Kadang-kadang uh, saya tak faham juga ni cikgu-cikgu uh, cik, dekat luar Adakah cikgu-cikgu nampak uh, apa screen yang saya tunjuk ni Ataupun uh, tak nampak, kalau nampak tulis nampak lah Dekat dalam bahagian chat tu so. Okay baik, jadi dekat paparan papan ni uh, Apa yang menarik yang kita nampak dekat dalam Microsoft Form ni Kita akan nampak ada gambar-gambar yang berkala-kala ni Okay kotak-kotak ni Sebenarnya ini adalah features yang terbaru lah. okay, yang nampak yang yang yang, yang diberitahu tentang uh, homepage yang layout yang terbaru. Okay, yang mana kita boleh nampak apa apa yang menariknya. Bila kita buka kat sini, kita boleh tahu. Oh, rupanya kita dah guna pakai Microsoft Form dan ada bahan yang kita buat sebelum ni. Ah, ada bahan yang kita buat kat dalam ni. Contohlah kita buat survey, kita buat laporan ke, kita ada buat borang ke. Jadi kita nampak, oh, Okay. Kita nampak apa yang kita buat sebelum ni. Okay. Dan uh, kita nampak ada beberapa dekat atas ni ada uh, paparan layout ni. Dia dekat form ni dia ada dua fungsi dia. Okay. Dekat atas ni uh, dia ada quiz. Kemudian kita klik kat bawah ni satu lagi option dia dia ada form. Maksudnya Google uh, Microsoft form ni dia boleh guna dia ada buat dua option. Uh, dia dalam satu tempat tapi boleh, boleh gunakan dua option. Dua pilihan. Sama ada kita nak buat quiz ataupun kita nak gunakan sebagai nak buat borang atau survey lah. Okay. Kemudian kita tengok yang pink ni. Okay. Klik pink ni maksudnya ada apa-apa yang yang penting, yang borang kita buat penting. Kita boleh tekan, kita boleh pinkan. Contohnya kat sini, ha, saya nak pinkan yang ni. Saya akan add to pin. Ha, laporan mingguan guru bertugas yang, yang saya buat dekat sekolah saya. Okay, saya tekan add to pin bermaksud bila kita banyak sangat kita buat tugasan, kita buat apa-apa uh, borang ke, kuis ke ataupun a uh, uh, survey ke apa semua nanti bila kita nak cari susah nanti, kita hanya ping kat sini. Uh, jadi kelebihan dia bila kita tekan pin ni dia akan nampak. Oh. Ini yang penting. Maksudnya yang ping tu yang kita mark tu adalah borang yang penting yang kita nak Ha, contohnya, ya, okay? borang ni yang kita guna selalu Jadi kalau kita nak data nanti Bila dalam apa-apa uh, uh, Contoh kita nak data daripada uh, borang yang kita buat ni, Kita senang kita nak dapatkan lah Okay, baik <coughs> Kemudian share with me ni ha, Biasalah Maksudnya kita sharingkan Kita punya borang ke Ataupun file kita Bukan borang eh, file kita Okay, dokumen kita Kita share kepada beberapa orang Okay, let's see kalau ada lah Okey kalau tak ada tak adalah. Kalau ada dia akan keluar kat sini. Maksudnya kita uh, share kepada siapa? Kita kongsikan uh, bahan kita tu kepada siapa? Okey. Sejak lagi saya akan tunjuk macam mana kita sharekan uh, bahan kita. Kemudian dekat bahagian sini juga, cik, kalau cikgu nampak ini adalah dalam bentuk okey, dalam bentuk view option ni, uh, dalam bentuk tile. Kalau kita nak klik bahagian bentuk list, kita klik macam ni. Ha uh, say kalau banyak sangat eh, uh, banyak sangat kita akan keluar macam lah. So kenapa saya perlu sebut satu persatu ni sebab cikgu biar cikgu uh, faham oh macam mana mereka bentuk dia yang ada dalam Microsoft Form ni. Okay bila bila nampak macam ni nampak uh, menarik. Ada orang uh, dia suka color-color. Ada orang kita ni kita lebih nampak oh, uh, colorful bila bila nampak color ni akan segar sikit akan okay, nampak oh, uh, bersemangat nak nak buat kerja. Tapi kalau nampak macam list macam ni ada orang pening. Uh, aduh stress. Okay, aduh banyaknya. Kalau kalau banyak, banyaklah. Jadi ni, jadi benda ni pun mewakil peranan juga. Eh, kemudian ada keluar satu lagi uh, my groups. Okay, ni kenapa daripada mana ni uh, my group ni? Okay, contoh ni dalam dalam yang paparan yang saya ada ni, ini adalah group ni diambil daripada mana? Sebenarnya group ni diambil daripada Microsoft Team kita. Ah, uh, dia dah synchronize kan? Dia dah link kan dengan Microsoft Group. Janji group uh, Microsoft Team ni dengan Google Form ni, eh Microsoft Form ni. Dia uh, email yang sama uh, Email yang Email yang samalah. Jadi uh, dia akan keluar lah Kalau Sebab Microsoft Team mu, Sekarang ni kalau kita guna Untuk buat uh, PDP Kita buat kelas Kita buat uh, Apa uh, Cara tepat macam classroom punya uh, Okay Teams classroom ni Kita boleh masukkan form Kat dalam tu juga Okay uh, Dia boleh integrate dalam tu Dan Murid-murid uh, kita Boleh isi form tu Direct dalam Microsoft Team tu Uh, let's say kalau kita buat apa-apa bu uh, ni So nanti uh, dia akan keluar Microsoft. Kita buat dalam Microsoft Team Benda tu akan keluar dekat sini lah uh, Nanti dia akan nampak Kita akan nampak uh, apa yang ada dalam ni Okay uh, So Baik ini adalah contoh dia Kalau kita nak tengok Nak nak, nak tengok semua uh, ni Form kita yang kita dah buat Dekat sini lah uh, Kalau kita dah delete Ada yang dah delete form Kita akan nampak kat sini uh, Kalau tak delete Dia akan keluar sini Maksudnya yang menarik ini juga bila kita buka kat sini kita tahu oh ada sesuatu ada contohlah kalau kita ada bagi uh, email kita kepada sesiapa guru kita ke ter, dia buka form kita tu tapi dia delay jadi kita boleh tengok kat sini okey dekat bahagian ni jadi kita boleh tarik baliklah okey uh, kalau tak ada dekat all form ni maksudnya ada apa-apa yang kita buat dah ada dalam ni ha lah. uh, okey so benda ni uh, features dia depan ni pun dah okey dah dah menarik so uh, Kemudian kalau cikgu-cikgu nak nak tengok yang lain pun boleh tengoklah dekat dalam ni. Okey, kita boleh klik link my group ni, dia akan direct kepada a uh, group a uh, Teams cikgu punya. Okey. Baik. gambar-gambar uh, yang ditunjuk ni sebenarnya uh, ada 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 sebab dan ada fungsi dia. Okey. Kenapa dia jadi warna hijau, kenapa dia jadi warna kuning ni? Ha uh, nanti se sejak lagi saya akan tunjuk kenapa dia jadi warna-warna yang berbeza ni. Baik. Baik, so, okey. Sekarang ni Uh, saya akan cuba buat uh, tunjuk satu step yang uh, senang, yang simple uh, Menggunakan uh, Microsoft Form untuk buat satu borang lah Okay, kita klik saja dekat sini Dekat new form ni Okay, kemudian dia akan buka terus lah Dia akan buka satu paparan yang uh, besar yang ni Okay uh, Baik <coughs> Sekejap eh Dan ber, uh, apa yang menarik dalam Microsoft Form ni sebenarnya uh, dia ada yang features-features yang uh, ada yang lebih menarik lah. Okay, ada features yang yang kita rasa kita tak pernah guna tapi lepas ni kita boleh guna uh, macam tu. Alright. Baik. Uh, pertama kalau kita tengok dekat sini macam biasalah kita nak masukkan data kita nak masukkan uh, tajuk kita okey kita nak masukkan uh, apa yang kita nak tulis kat sini kita tulislah kemudian uh, seperti biasa, kalau gunakan Microsoft Form, Google Form ke apa sahaja yang dalam bentuk online, uh, secara automatik dia akan save. Uh, let's say kalau kita tulis kat sini je, dia akan direct tukarlah. Okay. Uh, contoh saya tulis eh. Tulis kat sini. Okay, macam tu lah. saya tulis eh. So, saya macam ni je. Dia akan terus auto save ke atas tu. Ha, okay, let's say dia apa-apa yang dia buat, dia akan save ke atas tu. Alright. Kemudian, apa yang menarik lagi, bila kita dah buat macam ni, dia akan ada keluar, dekat sini pun kita dah boleh tahu lah. Ada team semua ni eh. Ada share apa semua. Baik. contohnya, yang pertama saya nak buat satu soalan eh. Lah. Okay. Saya tekan create add new ni. Dia ada beberapa pilihan. Okey, ber berapa pilihan dia lah eh ha, Choice, pilihan, text, rating, date Kemudian dalam ni ada ranking, like Kemudian ada file upload, net promoter score dan section Okey, baik Pertama sekali, saya akan buat satu soalan yang biasa lah okay. ha, contoh saya nak ambil pilihan eh ha, Ataupun saya nak gunakan rating Okey, kenapa saya gunakan rating? Apa yang menarik rating ni? Okey, saya klik rating Kemudian dia akan keluar macam ni lah Ha, rating ni lebih kepada kita nak buat soalan yang kita nak dapatkan uh, survey lah. Okay, kita nak dapatkan apa dapatan kita, apa, uh, apa yang audien nak. Ha, contoh eh. Uh. Okay, contoh saya bagi soalan yang simple-simple lah. Tentang uh, soft form. Okay. Ha. Kemudian kita buat level. Kalau kita nak tukar kepada star ni kepada number pun boleh. Okay. Contoh kena Okey, Okay. Berikan tahap pengetahuan anda. Kalau satu berapa. Kita bagi tafsiran lah. Okay. Kita boleh buat sampai sampai sepuluh pun boleh. Okay. Langsung. Uh, jadi kita boleh tukar dekat kat sini lah. Okay. Berikan tahap pengetahuan anda dalam uh, ni. Baik, kemudian kita uh, bila dia keluar paparan macam ni, kita akan tengoklah dekat bahagian ni nanti Ah, ha, tu tengok kat preview nanti. Kalau nak tengok terus, nah, ha, kita akan keluar macam ni. Okay. Baik. Kemudian, apa yang menarik juga, bila saya akan tukar kepada soalan, kita ambil yang lain pula. Let's say saya nak ambil yang pilihan. Okay. Ha, saya nak ambil pilihan eh. Uh, Terangan. Thank you. Okay. Okey, okay. sebenarnya kalau saya buat dalam uh, in bahasa Melayu, bila saya keluar kat saya tulis perkataan macam ni, uh, kita akan minta pilihan option ni kita akan tulis. Okey, cadangannya waktu malam contoh eh, waktu malam, waktu petang. Okey, Okay kita nak tekan add option ni kita nak tambah pun kita masuklah waktu pagi ataupun uh, okay jadi macam ni lah kemudian bila kita tekan macam ni uh, kalau kita nak dapatkan satu jawapan kita hanya tekan pada bahagian uh, kita tak perlu tekan apa-apa. Ataupun kita tekan required. Required ni maksudnya cikgu kena siapa-siapa uh, yang masuk yang guna borang kita guna ni dia wajib menjawab lah. Uh, okay contoh kalau kita required ni maksudnya dia perlu dia perlu isi. Dia perlu isi. Kalau dia, dia, tak boleh tinggalkan kosong. Okay. Uh, kalau macam ni pun sama tak. Dia, dia kena isi kan. Tak boleh tinggalkan kosong macam ni. Okay. require uh, required ni. Tapi kalau kita tak multiple answer bermaksud dia ada pilihan sama ada dia akan jawab dua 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 jawapan atau satu uh, atau tiga jawapan atau satu jawapan tapi kalau kita tak kita tak letak multiple answer dia kena pilih lah salah satu daripada tiga jawapan ni okey Uh, contohlah eh, saya buat lagi satu uh, uh, pilihan Tapi saya buat uh, Saya buat cat apa? Saya buat uh, Bahas dalam English pula Okay uh, Okay. Uh, sebab dia, apa yang menariknya, bila kita gunakan uh, penggunaan ni, dia akan keluar ada something yang barulah. Okay. Let's see lah eh. Saya buat. Uh, uh, sekejap eh. Uh. You know. Did you know. Okay, nampak tak? Bila saya type in English, saya cakap lah, did you know about this workshop? Okay, adakah anda tahu uh, bengkel ini? It. Saya it, saya, saya tukar kepada soalan itu, kepada soalan uh, daripada BM kepada English. Apa yang menariknya, bila saya guna yang English punya, uh, saya type lah, cikgu cikgu English ke, siapa yang nak buat ni, nak guna ni, sebab dia sangat memudahkan. Bila kita guna option yang uh, choice tadi tu, pilihan, kita nampak tak? Dia ada bagi suggested option. Ha nampak ni. Maksudnya bila kita buat satu soalan, uh, Microsoft ni dia akan baca kita punya soalan tu dan dia memberi suggestion so jawapan. Let's say kalau kita nak dapatkan jawapan macam ni, eh hey, yes or no. Did you know about this workshop? Yes or no. Kita nak dapatkan jawapan macam tu. So tak pedulah kita type macam tadi. Saya tulis malam petang. Let's say kalau saya nak tukar perkataan cadangan waktu bengkel ni pun kena English pun boleh. okay Ha, jadi bila kita buat macam ni So kita just tekan je At all Jadi tak perlulah kita nak Nak tukar-tukar Nak uh, nak type satu persatu Jadi dia akan dapat terus masuk kat sini Okey, simple eh ha, Jadi bila, bila kita buat macam ni Dia akan nampak Dia akan uh, keluar Tiga jawapan Let's say kalau kita nak dua jawapan je Walaupun dia keluar satu Eh dia keluar semua tadi Kita boleh part, Kita boleh delete Satu persatulah Haa macam tu Jadi Kita Haa uh, dia memberi kesenangan kepada kita bila kita guna macam ni. Okay. Ha, right. So macam ni lah kita guna. Kalau kalau nak bagi jawapan yang banyak, macam tadilah. lah. Kalau nak multiple answer, kita klik banyak multiple answer. Okay. Kemudian, apa yang menarik lagi dalam Microsoft Form ni, okay. Dia ada salah satu dia, uh, dia mana bila saya tekan add new ni, okay. Saya, saya ambil yang satu lagi. Let's say saya ambil yang dalam ni, ranking pun semua ni, saya ambil yang net promoter score ni. Apa net promoter score ni sebenarnya? Okay, sebenarnya net promoter score ni adalah salah satu uh, kaedah yang mana kita nak dapatkan uh, score ataupun kita nak dapatkan peratusan yang menjawab. Sebenarnya dalam, uh, saya ada terbaca lah berkenaan dengan net NP, apa? Uh, NPS ni, net promoter score ni. Yang mana bila kita gunakan net promoter score ni, dia sebenarnya dia mendapatkan peratusan customer ataupun peratusan rating kita. Jadi kalau kita bagi satu soalan, okey satu soalan kita nak uh, nak da nak dapatkan ukuran uh, apa ukuran kita punya um, pembelajaran kita ke ataupun kita nak dapatkan kita punya feedback daripada customer kita ataupun daripada borang kita buat ni. Kita dapat tahu sebab dalam NPS ni dia boleh uh, dapat dia, dia dia ada kategori dia. Contohnya kalau kosong sehingga lima, okay kosong sehingga enam ni, dia masuknya dia ada dipanggil detractors. Detractors ni maksudnya yang yang mengecam lah. Kalau kita bagi soalan ni, kita bagi satu uh, kaji siri ni dia ada uh, dia ada kecaman, okay. Kalau uh, enam ke atas sampai ke sepuluh ni, maksudnya dia ada positif uh, kini yang apa? Dia punya jawapan tu dia nak dia punya percentage tu tinggi kepada kita. Uh, maksudnya dia ada dia berminat dengan dengan kita apa yang kita buat. Okay, alright. Baik. Jadi dalam kat sini pun kita boleh tukar lah. How you, how like you are recommended to your friend or college. Maksudnya yang ni pun kita boleh tukar. Okay, kalau contoh lah kalau kita buat satu bengkel, saya macam saya sebab bengkel. Uh, adakah kita nak recommend kepada kawan kita? Uh, kalau dia ramai-ramai yang minat, jadi kita boleh, uh, kita dapat tahu dah. Sebab yang benda ni uh, yang uh, Method ni kaedah ni Ataupun option ni Memang dah ada Dalam Microsoft Form Okay uh, Yang dah ada dalam Microsoft Form ni Yang Yang uh, memudahkan kita Supaya kita uh, not, not at all likely Or extremely likely uh, Maksudnya kita dah dapat dah Tengok ni Okay uh, Sebenarnya kalau saya pun perasan juga apa sebenarnya kenapa yang ada ni bila saya beri selidik-selidik balik rupanya ada ada yang dia dia cerita tentang NPS ni okey kaedah pengurusan untuk ukur kepuasan pelanggan rupanya okey untuk ukur jadi bila kita keluar bila kita nampak yang ni rupanya form yang ada dalam Microsoft form ni dia boleh pelbagai okey kita nak buat kajian nak buat survey ke okey nak buat kajian selidik kepada pelajar-pelajar kita ke kalau cikgu-cikgu sekarang ni yang tengah-tengah nak buat yang dapat HLP contohnya nak dapatkan nak buat uh, nak sambung master apa semua ni lagi senang lah kalau cikgu buat guna Google Microsoft Form ni cikgu boleh dapat dah kajian cikgu cikgu dah boleh sebarkan cikgu punya uh, kajian cikgu tu dan bagi kepada guru-guru uh, ke apa semua kan uh, jadi benda ni sangat berguna okay? uh, cikgu Rizwan kita ya saya. maaf mencelah sekejap ada cikgu yang bertanya soalan ni. Dia hmm. daripada cikgu Huda Yusof. Dia tanya Microsoft Forms ni boleh buat kuis matematik ke? Ada fungsi untuk tulis equation matematik ke tak dia tanya? Okey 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 okey. Hmm. Sebenarnya yang soalan tu sebenarnya saya akan tunjuk sekejap lagi. Ha <laughs> ah, okey ah, kita okay. simpan dia. Ah, simpan, ah simpan dulu. Okey okey. Ah sebenarnya okay. yang matematik tu lebih pada ah ada sebenarnya. Okey? Okay. Ah sebenarnya ah, Ada, ada lagi satu lagi dari Cik, daripada cikgu Hamad dia tanya berapa limit Microsoft bagi untuk simpanan OneDrive. Okey kalau yang uh, kalau yang personal, email personal lah, email yang yang personal kita. Uh, se, se apa seingat saya lah 5 GB yang dia berilah. personal eh, email personal. Jadi kalau email yang OneDrive email yang MOE ni saya tak pasti berapa uh, berapa storage dia. Yang saya tahu untuk Google dia bagi unlimited. Uh, saya tak tahu yang mana yang dalam ni Okay Jadi uh, Boleh boleh tengok tau dekat bahagian OneDrive kita tu Kita boleh tengok dekat situ Ada tak limit dia, Limitation dia Okay uh, Sebab yang kita guna ni adalah email uh, Yang saya guna ni adalah email MOE Jadi uh, Setakat ni tiada masalah lagi lah Okay Upload gambar Upload video Upload semua ni lah So tak ada masalah lagi Baik Apa lagi yang menarik dalam ni uh, Let's say kalau kita tengok dalam ni ada uh, dah ada gam dah ada soalan dah ada like semua ni kemudian dah ada uh, contoh apa NPS ni okey next uh, promoter score ni okey kemudian kita boleh tengok uh, next promoter score ni sebenarnya kita boleh tukar kita boleh tukar dia punya ayat dia kat dalam ni ah ya. tapi kalau nak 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 uh, nak tulis dalam bahasa melayu ke bahasa inggeris ke terpulang pada cikgu sebab tapi kalau saya tekan yang ni memang dia akan keluar yang macam ni Okay, uh, yang tukar macam ni highly recommended Uh, workshop with uh, teacher Ridwan to our friend uh, macam tu yang eh? macam tu lah kita nak buat ayat kita boleh buat ayat macam tu kemudian uh, dalam ni juga uh, kita tengok eh bila kita dah buat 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 eh, kita nampak paparan ni kosong je kan so kalau kita boleh tengok tekan teams ni kita akan nampak ada beberapa teams yang ada dalam ni lah okey teams ni dia dia tunjuklah uh, gambaran yang ada ni Sebenarnya uh, kalau kita tengok kat sini, uh, okay. uh, kita boleh tukar kan teams ni sama ada kita nak buat buat, buat color, color ni. Sebenarnya yang ni lah yang memainkan peranan kita bila kita nampak di bahagian depan ni nanti. Okay, yang bahagian ni nanti. Ha uh, ni yang gambar-gambar ni. Let's see kalau cikgu klik kat sini, cikgu tukar je kat sini. Ha, uh, contoh kalau cloud ni, sebenarnya dia akan berubah kat sini lah. Okay, ha, uh, dia akan berubah kat sini nanti. Okay, Uh, so nanti bila saya dah keluar nanti dia akan dia akan nampaklah kat sini. Macam saya refresh dulu. Ada tak dia punya Microsoft form yang saya buat ni berada dalam dalam bahagian depan ni. Okay. <coughs> okay, ha, nampak eh, Banker Microsoft Form ni. Ha, uh, nampak cloud di. So, nampak yang ada colour-colour ni. Benarnya dia ni, yang warna-warna uh, ni, dia sebenarnya dia memainkan peranan dekat bahagian sini. Okay, ha, uh, dekat bahagian sini. Ha, uh, right. Baik, ini yang yang ada lah. Sebenarnya uh, ada lagi yang dia berikan. Let's say kalau kita tukar dekat sini. Okay, Okay, saya tulis kan eh? baik. Microsoft Form Workshop. Which. Ha, okay. Saya macam ni eh? Saya tukar. Okay, saya so tukar macam ni je. Apa yang menariknya, bila saya tukar A English, saya tengok team ni, ada nampak satu gambar uh, anak apa, uh, kilat ni kan. Saya tekan kat sini. Ha, ah, nampak tak? Dia bagi teams idea. Ha, ah, nampak? Dia berubah pula. Dia bagi teams idea. Dia relate kepada kita punya tajuk kita. Ha, ah, let's say kalau kita buat A English, kita akan nampak dekat sini. Ha, okay. Ha, ah, dia akan nampak dekat sini. Dia akan relate uh, apa yang kita nak buat. Workshop ke? Apa ke? Kita nak tulis uh, discussion ke? Ah, so nanti dia akan keluar gambaran yang ada dalam ni. Okey, ini adalah Teams idea yang ada dalam Microsoft Form. Jadi kita boleh tukar-tukar, kita boleh pelbagai kan. Let's say kalau kita nak room people macam ni. ah uh, yang ni memang ada dalam dalam Microsoft Form. Uh, let's say macam ni lah. Uh, sebab tu, sebabnya ah uh, ini yang yang ada dalam Microsoft Form ni adalah Teams idea. Uh, nampak yang keluar ni? Teams idea. Kalau kita tak nak juga, kita nak guna yang biasa macam tadi. Kita klik kat bawah ni akan nampak kat sini. Ha, uh, nampak dia ada kat bawah ni. Okey. Jadi kalau dekat sini kita boleh tahulah Sebenarnya uh, kita boleh pelbagai kan uh, Teams ni bila kita guna, kita tukar-tukar uh, Dia relate kepada tajuk yang kita buat sini uh, Kalau in English kita tulis in English For sure dia akan keluar lah uh, okay, Kalau kita bahasa Melayu ni memang tak boleh sangat Alright, baik Kemudian saya nak masukkan gambar Let's say saya nak masukkan gambar Insert image Saya tekan kat ni Alright Ini adalah yang ada dalam paparan Microsoft Form yang mana ada tiga bahagian. Okay, let's say eh. Pertama, dia akan bagi menggunakan yang dia image dia daripada Bing. Okay, sekarang ni saya buka di paparan mana? Saya buka di Microsoft, uh, Microsoft Edge. Okay, uh, Sekarang saya Microsoft Form ni saya gunakan Edge. Okay, bila saya guna ni, dia to relate pada Bing sah. Sama juga sama uh, ni. Okay, kemudian uh, OneDrive. OneDrive ni kita ada dalam uh, dalam drive kita lah. Uh, dalam drive kita, kita simpan apa-apa app dalam ni, apa-apa uh, bahan yang kita letak yang ada dalam ni. Uh, ni folder-folder yang ada dalam ni. Upload gambar, upload ni daripada kita punya uh, bahan kita. Okay, daripada kita nak buka, nak buka kita punya ni lah. Okay, kemudian saya sekarang ni saya nak tunjuk yang saya akan uh, contoh ni saya nak buka yang gambar yang ada dalam uh, gambar ke apa ke lah. Saya nak masuk dalam, uh, saya nak masukkan daripada Uh, device saya daripada story saya ni. Okay, masukkan dalam ni. Alright, like. saya akan tempatkan ni. Saya nak ambil daripada image search ni. Uh, okay, uh, saya nak ambil yang kat sini. Dia tak boleh, dia akan, uh, dia, dia macam kita cari dalam Google ni lah. Dalam Google search ke, macam tu macam tu lah. Okay, kalau ni kena Bing. Okay. Uh, Cari okay. je apa-apa macam ni ataupun Microsoft Form. Ha, okay, Microsoft Form. Microsoft ke? Yang ada yang ni, ha, kita nampak ni. Ha, okay, ha, dia bagi gambaran macam ni. So, kita boleh ambil lah. Bila kita tekan jahit ni, kita tekan add, apa yang berlaku? Okay, nampak eh? Dia, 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 dia akan buat susunan atur dia macam tu. Okay, dia akan buat susunan susun atur dia. Kalau gambar tu kecil, dia memang akan keluar macam ni. Okay. Ha, uh, let's say dia ada dia ada satu alternatif untuk kita delete gambar tadi dan satu lagi kita nak uh, type alternatif dekat screen reader tu. Kita nak tulis kat uh, dalam kita punya gambar tu. Okay. Ha. Uh. Tentu. Okay. Nanti dia akan keluar kat sini lah. Okay. Baik. Kemudian uh, Gambar ni kalau kita nak letak lagi apa lagi yang kita nak. Ha, okay let's say kita nak tak masukkan gambar kat sini. <coughs> okay bila kita nak masukkan gambar yang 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 di kedua. Beza antara yang tajuk dia tadi dengan yang soalan. Kita, ni tajuk ni. Okay ni tajuk dia kita macam bagi header dia. Header yang yang ada tu. Kemudian yang ni adalah soalan-soalan yang kita nak buat lah. Survey ke soalan ke. Beza dia kalau kita tekan gambar uh, kat sini kotak ni. Kita tekan gambar ni. Dia akan ada dua uh, Option Image atau video Okay video ni kalau kita klik kat sini uh, Dia akan minta kita punya uh, Link URL link daripada Microsoft uh, YouTube kita Okay YouTube lah daripada YouTube Ataupun kita guna daripada uh, Paste kepada Microsoft Stream Okay sebenarnya Microsoft Stream ni pun Sangat menarik okay, Yang saya tahu uh, bila kita guna Microsoft Stream ni kita upload video yang uh, yang kita buat ke yang kita download daripada mana-mana sumber kita masukkan dalam Microsoft Stream ni kemudian kita ambil link uh, Microsoft Stream ni ke dalam uh, kita share dalam uh, apa kita punya Microsoft Form ni uh, video tu sebenarnya kita boleh edit lagi ah, Okay dia boleh edit lagi dan dia boleh banyak pelbagaikan lagi Okay Kemudian sama juga kita akan pastekan kita punya URL lah uh, URL yang ada dalam Microsoft Stream ataupun uh, URL dalam uh, video, apa YouTube kita uh, YouTube okay? tapi kalau guna YouTube ni uh, dia akan keluarlah macam uh, contohnya bila kita paste URL daripada YouTube sambil sambil budak buka klip semua kadang-kadang tu ada ada terkeluar apa uh, iklan uh, iklan segala semua tu kadang-kadang tapi bila guna Microsoft Stream ni Memang 100% video semata-mata lah uh, Sebab itulah uh, Dia lebih prefer Microsoft ni dia lebih uh, Utama uh, Prefer Kita upload ke dalam Microsoft uh, Stream Kemudian Kita Simpan Bahagian bahan kita Sebab kita punya dalam delima ni pun Dalam portal Dalam 3 uh, uh, Office 365 pun Ada uh, Kita punya Microsoft Microsoft Stream Okay jadi cikgu-cikgu boleh upload ke dalam tu dan boleh jadikan uh, tempat untuk cikgu buat simpanan uh, bahan PDP cikgu dalam tu. Uh, let's jadi kalau cikgu nak upload ke dalam uh, borang nanti ataupun kepada soalan ni tak ada masalah cikgu boleh copy and paste saja URL dia. Tak perlu copy or paste daripada uh, YouTube. Okey. Baik uh, kemudian bila kita dah dah masukkan add kalau contoh adalah tapi saya sekarang ni tak ada lagi. Okey. A uh, saya nak saya so, balik, ambil image. Sama image juga. Okay. Jadikan waktu. Saya ambil time je contohnya. Eh. Apa gambar time ni. Ha, okay. Saya nak ambil yang gambar ha, game macam ni. Saya tekan add. Okay. Saya ambil size yang besar eh. Okay. Bila dia upload je dalam ni nanti. Okay. Dia akan keluar. Okey kalau sebenarnya dia ada satu lagi yang ada gambar uh, besar atau kecil. Okey contoh macam ni ah ni bila tekan edit ni nampak small and big large. Ah semua ada large. Kalau kita nak besarkan terus besar macam tu. Cadangan kita. Dan gambar ni sebenarnya gambar-gambar yang keluar daripada Bing ni sebenarnya gambar yang dah uh, usage right lah. Maksudnya yang boleh digunakan pakai bukan copyright lah dan uh, so far sekarang ni gambar-gambar yang dia dicadangkan dalam uh, Bing tadi tu uh, memang adalah gambar-gambar yang uh, kita boleh guna. Ah, uh, jangan risau. okay? Ah, uh, kalau kita Cik nak kecilkan Yes ada saya. Ada yang uh, bertanya apa perbezaan Microsoft Form berbanding Google Form? Okey. Beza dia Sebenarnya beza dia banyak jugalah, beza dia. Kalau kita, kalau kita biasa guna Google Form, kita akan uh, Google Form apa yang ada dalam tu. Uh, okay, let's say macam uh, sekarang ni yang saya tunjuk uh, perbezaan yang ketaranya seperti uh, dia ada NPS tadi tu, uh, Net Promoter Score. Kemudian hmm. dia boleh uh, layout dia dekat depan tadi tu, dekat Microsoft Form tadi tu. Dia dah ada... Uh, Paparan layout yang menarik lah. Okey. Kemudian ada lagi yang soalan-soalan yang tadi lah. Ya, soalan yang macam matematik tadi tu saya akan tunjuk lagi sekejap lagi. Okey. Hmm. Kemudian uh, seperti biasa sama juga dia auto save. Jangan risau cikgu cikgu. Kemudian uh, team dia tu. Team yang menarik. Idea team satu. Team dekat Google Form dah ada teams. Dia, dia ada keluar teams. Kemudian dalam uh, Microsoft Form ada kat team. Tapi bila kita tukar sahaja title dekat bahagian teams uh, dekat bahagian atas tadi tu dia akan direct dia akan baca kita punya ni dan dia boleh buat idea teams tu. Itu yang menarik dia. Ha dia dia memudahkan kita lagi. Ha, ini ni lah sebenarnya kalau tanya soalan perbezaan tu sebenarnya uh, ada lagi banyak sebenarnya yang saya nak tunjukkan ke dalam Microsoft Form ni. Okey kita pergi step by step. Uh, okay Okey. Uh, kalau sempat kita saya akan beritahu lah. Boleh. Sebab soalan ni sebenarnya soalan ni di, di ujung sebenarnya. Uh, sebab so, uh, ada lagi Baik, ini yang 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 ada yang yang kita boleh masukkan gambar. Ni bahagian gambar. Let's say kalau kita boleh contoh aa, besar atau kecil. Okey, nak kecilkan lagi, kita boleh kecilkan lagi. Ha uh, let's say macam itulah. So nanti bila kita tekan preview, kita boleh nampak macam mana. Ha okey. Alright. Dekat program preview ni pun dia dah nampak ketara dah apa perbezaan dia. Let's say kita tengok daripada komputer dengan mobile. Dia dah tunjuk dah. Dia dah menyenangkan kita. Kalau let's say kalau kita nak buat satu soalan macam ni, kita tekan klik, klik mobile ni. Oh, begini ke? Beginilah so, uh, dia akan keluar dalam dalam mobile phone kita. Mudah tak? Sangat mudah. Sebenarnya dia dia akan tunjuk, "Oh, kalau bagi soalan info ada pelajar ni, kalau soalan uh, gambar tu kecil ke, gambar tu besar ke, kita tengok dekat preview pun kita dah boleh tahu. Oh, kita dah boleh agak. Eh, tak boleh ni kecil ni. Tak boleh ni gambar ni besar sangat ni. Kita dah boleh susun-susun, susun atur di gerak dia." Okay. Ha, ni adalah salah satu dia. Contoh macam ni lah. Ni daripada, daripada mobile. Dia ada tujuh dua paparan. Okay. Kemudian yang ni adalah komputer. Uh, daripada, daripada paparan kita lah sekarang ni. Alright. Baik. Seterusnya. So apa lagi yang menarik dalam ni? Okay. Uh, dia ada. Uh, kita tengok lagi. Apa lagi yang menarik dalam ni? Kita add new. Kita pergi kat date. Biasa-biasa kita nak masukkan tarikh ke semua, kita boleh masukkan soalan ni. Okay. Uh, pilihkan tarikh. Yang anda ingin letakkan. Contohlah eh. Okay. kita boleh tengok. Okay, kalau tekan ni nanti dia akan masuklah tarikh tu. Dia akan join. Bilakah tarikh yang anda ingin sertai? So dia akan masukkan tarian So kita klik kat sini Kita tengok kat preview kat Saya lebih prefer macam ni <coughs> Okay Kalau tengok tarikh kat sini ha, Dia akan masuk kat sini ha, Nampak macam ni Okay Tarikh kat sini Dia akan keluar macam tu lah So boleh tekan submit Nampak eh Dia lebih mudah Dia lagi menarik kat sini sebenarnya Kemudian apa lagi yang dia ada dalam Microsoft Teams ni saya tunjuk yang lepas ni saya akan tunjuk macam mana benda ni boleh uh, saya dah buat satu soalan lah saya dah buat satu satu contoh Ha, contoh pun tak tak taklah banyak sangat pun soalan dia. Okey. Kemudian ada lagi yang ada dalam ni uh, file upload. Ah uh, ni pun sama. File upload ni ah uh, cikgu, cikgu boleh guna uh, seperti mana yang ada dalam produk yang yang satu lagi tu iaitu file upload. Okey. Uh, a new folder will be created in OneDrive. Maksudnya bila satu soalan ni yang kita buat, kita nak dapatkan bahan daripada apa kita nak dapatkan sesuatu kita nak minta dia orang upload kepada kita. Contohnya kita nak minta gambar ke video ke yang kita nak sila hantar video, sila hantar uh, PDF kepada cikgu ataupun okey yang yang responder yang hantar tu kita boleh masukkan dan dia dia automatik dia akan create a new folder. Okey. Kita klik kat sini. Okey, kemudian <coughs> ikan uh, salinan ataupun gambar. Contoh hai. kepada cikgu. Ni contoh saya bagi eh. Okay, baik. Jadi bila kita tekan kat sini, kita pun boleh tekan file limit ni kita nak berapa file. Okay, contohnya dia nak hantar bagi satu ke dua ke. Kita nak bagi berapa pun tak apa. Kita boleh, uh, kita boleh apa, kita boleh uh, ni lah edit ataupun kita boleh tentukan. Okay, file single size uh, limit. Dia bermula daripada 10 megabyte. Okey kalau 10 megabyte ni lebih kepada uh, soal apa uh, file excel file document file powerpoint okey tapi powerpoint pun sekarang ni kalau ada video ada gambar uh, ia akan menjadi macam 100 megabyte ataupun 1 gigabyte lah okey uh, jadi kalau cikgu-cikgu cikgu-cikgu <coughs> nak masukkan file eh, uh, nak minta responden yang kita guna, yang guna ni uh, upload file upload uh, data dia uh, so kita guna macam ni Okay. Baik. Alright. Dah selesai eh. Aa. so saya minta file number limit satu. Dia akan keluar macam ni. Kemudian aa, satu lagi dekat sini saya akan tekan tiga titik yang di bawah ni. Okay. More setting for question. Aa, okay. File type ni kita tengok. Ada apa file type ni. Ha, kita nak gambar Contohnya kita nak hanya Kita nak minta Dia orang hantar Dalam bentuk image saja. So kita klik image saja. Okay, kalau kita nak bentuk image dan uh, PDF, let's say dia nak ni. So, kita boleh, kita boleh tentukan kat sini. Okay, uh, kemudian kita tekan kat sini. Uh, so, dia akan keluar lah. Allow file type PDF and image saja. Allow ni maksudnya uh, hanya file PDF dengan uh, JPEG dah, gambar. Okay, yang yang boleh di, di yang boleh take, yang boleh cikgu-cikgu ataupun siapa-siapa yang masuk dalam ni, upload. Okay. Let's say kalau cikgu, dia kata tak nak masukkan gambar. Ha uh, kena setting ni juga ni required ni kena kan. Ha uh, let's say benda tu kita tak nak jadikan sebagai uh, soal apa um, borang ni uh, yang nombor enam ni bukannya tugasan yang wajib dihantar. So tak perlulah. Okay baik. Selesai yang ni. Kemudian <tuh> saya nak pergi kepada satu lagi yang menariknya di dalam ni adalah aa uh, section eh. Ha, uh, section ni dia boleh tekan uh, sama juga dalam satu benda yang yang yang, yang uh, ni lagi yang uh, yang produk satu lagi. Dia ada dua section lah. Okey, section pertama dia dah selesai yang ni, dia boleh pergi kepada section yang kedua. Okey. Ha, uh, section yang kedua contohnya uh, bengkel pertama. Ha, uh, masukkan. They add sama. Okey, tekan nombor peserta. Kemudian kedua pula. Ha. Okey. Kemudian bila kita tekan kat sini, kita boleh tukarlah kat sini. Ha, restriction ke apa semua ni kita nak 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 tukar dia macam mana? Restriction number ke apa? Ah, ha. kita nampak tak Arin? Dia ada tukar ni. By number. Kalau nombor kat kenalan pengenal, okay, number sahaja. So, dia akan masukkan number lah. Okay uh, antara kosong hingga between zero kosong hingga sepuluh saja. Contoh macam tu lah. Uh, <coughs> Kemudian tak ada masalah kita nak nak tukar ni. Okey, cikgu-cikgu boleh tu, boleh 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 apa? Boleh a uh, guna apa? Boleh cuba-cuba. Ha, -cuba. uh, boleh cuba-cuba. Okey, ni nombor eh. Ni adalah no, kepada soalan eh, kepada, kepada borang. Okey, ni selesai eh. Okay, satu lagi yang saya nak tunjuk adalah dalam ni dia ada satu yang yang menariknya iaitu bila saya tekan sahaja soalan mana-mana. Okay. Contohnya lah, saya tekan dekat soalan yang ni. Okay, saya tekan dekat ni. Did you know about this workshop? Yes or no? Okay, saya akan tekan tiga titik ni. Saya akan nampak add branching. Ha, branching ni apa sebenarnya ni? Ha, branching ni maksudnya cabang eh. Bercabang lah. Ha, okay, cabang. Maksudnya kita nak kita nak lompat part uh, sama ada dia jawab yes atau no. Okay, let's say add branching ni. Kita masuk tekan ni. So, dia akan pergi ke go to next. Uh, ke mana soalan tu? Uh, let's say kalau kita nak pergi ke soalan yang uh, dia bagi dia, dia akan bagi tahu. Okay, contohnya adakah kamu tahu tentang uh, bengkel ini? Contoh lah. Uh, tahu, yes. Kemudian dia akan pergi ke uh, soalan yang keempat. Let's say lah. Kalau tidak, no. Terus kepada end of the question. End of the form contoh eh ha, saya buat macam ni kemudian saya dah selesai yang ni saya pun tekan uh, preview okey dia akan pergi kepada uh, empat soalan tiga soalan je yang empat lima enam tujuh lagi tu dia stop okey uh, dia stop dia berikan tahap permasalahan tujuh uh, petang saya tekan no bila saya tekan no submit terus the end thank you for survey nampak tapi bila saya tekan saja yang uh, satu lagi yang preview, saya eh, saya tekan preview. Saya pergi kat tujuh contoh eh saya ambil ini malam. Okay, do you know about ni? Yes, saya tahu. Saya pun tekan. Bila saya tekan yes je, dia terus automatik dia akan buka terus. Kalau no, sami. Kalau yes, dia akan buka. Nampak tak? Boom dia punya uh, ke, uh, kelebihan dia tu. Uh, nampak? Dia lagi nampak Wow. Bila kita tekan, uh, kita, yang ni saya tunjuk dalam preview lah ni. Uh, let's say saya tunjuk dalam mobile. Okay. Uh, ni mobile eh. Kita tunjuk. Ni tujuh. Uh, malam. Saya tekan yes. Ni. Kalau saya tekan no. Pop. Dia akan tekan submit je. Okay. Uh, dia akan keluar macam ni je. Nak, dia, soalan ni dia, dia tak dia tak keluar lagi. Uh, dia, dia tak perlu tekan lagi. Bila kita tekan je yes. Pop. Dia akan keluar soalan lagi. Lain lagi. Uh, kalau kita tekan no je, um, tak, ni lah, tak, tak, uh, tak ada pula. Kita tekan submit. Ha, tu sebenarnya dia boleh guna sebagai branching. Sebenarnya ada lagi banyak yang yang saya nak tunjuk. Okay, contoh lah eh. Mana tadi saya buat. Okay. Uh, yang ni lah. Okay. Yang ni pun sama kak. Uh, bagian dengan ocean ni. Eh. Uh, apa lagi ya? Eh? Uh, tak ada. Okay, baik. Yang ni yang berkenaan dengan kita nak buat respon lah. Kita nak buat. Okay, baik. Apa lagi kelebihan yang ada dalam ni? Bila kita dah klik respon, kita dah, saya dah, saya dah klik tadi. Saya dah, saya dah, saya dah masukkan satu uh, responden. Okay, uh, kepada responses, kepada, kepada borang ni. Kemudian saya nak tekan responses ni. Let's say lah, saya nak, uh, nak, nak dapatkan respon ni, nak share, ke, nak summarize, nak dapatkan segera. Saya tak perlu nak open in cell ni, tak perlu. Saya tekan je tiga titik ni, saya print summarize. Saya print summarize ni maksudnya macam mana? Saya tekan ni, so dia akan pergi ke bahagian print ni, dia akan tunjuk summarize je. Contohlah kalau, okay saya akan tunjuk eh. Ah, okay, jap Uh, yang ni baru soalan baru sebab satu, satu, satu sahaja yang ada. Sekejap eh, dia, dia lambat sikit. Saya nak tengok ada yang menarik. Ada soalan ke Cikgu Usnah? Kalau ada soalan boleh ada, tanya je. Ada. Uh, boleh saya jawab dulu? Ah boleh boleh. Uh, <laughs> saya rasa yang matematik tu dah menjawab dah tadi kan. Apa itu apa nama NPS tu kan? Net net apa? Mhm. Mm ah uh, okay. ada satu lagi soalan tu ditanya. Okay. Pelajar daripada Cikgu Delisha <laughs> Channel, pelajar yang tak install Microsoft Teams atau Microsoft Office dekat handphone, boleh buka Microsoft Form ni? Tanya. Mana soalan dia? Oh tak keluar lagi ke? Sekejap. Uh -huh. Okay. Uh, pelajar yang tak uh, okay ni. Uh, Cikgu Delisha. Okay pelajar yang tak install Microsoft Team atau Microsoft Office dekat handphone uh -huh. boleh buka Microsoft Form tak? Uh, tadi saya baru tunjuk tadi. Uh, hmm. Contoh dia. Uh, hmm. Bila kita tekan preview tadi dia akan keluar dekat bahagian mobile. Dia akan keluar dekat bahagian uh, dekat bahagian komputer. Sebenarnya benda tu dia akan keluar dekat dalam Google kita dalam kita punya uh, browser sahaja. Dia tak dia tak ada yang bahagian uh, Microsoft Form Access yang, yang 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 asal yang kita install Microsoft Form tu sebenarnya untuk kita nak create soalan ke nak create borang. Tapi bila kita dah siapkan uh, borang ke semacam ni, kita klik je uh, publish apa kita share kepada uh, semua. So dia akan keluar di paparan depan tadi. Okay, Alright, okay. Saya, saya share sekali lagi eh. <laughs> Baik. Okay. Ada lagi eh? Oh, yang tadi ni ada. Ada, ada. Ni, uh -uh. Okay, yang ni yang saya tunjuk yang, yang, yang kita nak print. Uh, let's say kalau kita nak segera. Kita tak perlu pergi dekat Microsoft Excel yang kita download-download tadi. Tak perlu. Sebab yang kita direct terus. Ha, uh, ni beza juga ni. Beza juga dengan satu lagi produk tu. Bila kita nak print yang tu tak boleh. Sebab yang tu dia ada apa. Dia tak boleh nak print all. Ah, uh, tapi dekat sini kita boleh kita boleh klik dan dia akan direct terus. Nampak tak? Perbezaan dia ni. Ini ha, salah satu perbezaan dia. Maksudnya, borang yang kita buat ni, ataupun ni, kita terus boleh print summarize ni uh, on the spot. Biasanya macam ni. Ataupun, kita nak jadikan uh, borang yang kita buat ni, okay, borang yang kita buat ni, kita nak share kepada summarize, kita nak some, create summarize ni, kita nak share kepada petak B kita, let's say kita buat ni. Uh, let's say saya tunjuk satu eh. Let's say saya tunjuk uh, uh, laporan mingguan guru bertugas sekolah saya. Ha, uh, ni contoh. Uh, okay. Contoh yang uh, sekarang ni lah. Okay. Saya buat soal uh, form ni. Uh, dan saya nak pastikan form ni sentiasa hidup. Hidup eh. Hidup ni maksudnya sentiasa diguna dan sentiasa memberi maklumat maklum balas kepada uh, petak B untuk dia dapat tahu. Uh, saya klik responses ni. Okay. Saya hanya, kalau kita nak open Excel ni, maksudnya kita nak dapat data tu direct secara penuh lah. Kita nak dapat terus. Kita nak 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 print out ke ataupun kita nak siapkan lembaran tu. Tetapi kalau kita nak jadikan uh, laporan ni uh, untuk uh, petak B nak tengok ke semua, uh, kita boleh get a summary link. Summary link. Uh, okay. Uh, nampak tak ni? Anyone with the link can view a summary of responses. Okey. Jadi saya copy yang ni saya saya bagi kepada uh, siapa yang nak. Okey. Jadi bila dia dapat, dia boleh tekan dan secara automatik bila dia refresh je sahaja, uh, data tersebut akan secara automatik dia akan dia akan uh, update. Ah uh, tu yang menarik dia. Uh, contohnya ni laporan mingguan lah Minggu depan, uh, cikgu minggu ni dia dah isi, minggu depan dia tak isi, dia dah isi pula. Kemudian dia boleh ah uh, cikgu uh, pentadbir nak tengok dia just sweat sikit je ya, dekat handphone dia ataupun dia tekan refresh tu terus dia akan dapat terus dia akan dapat refresh dan dia akan dapat data yang secara real punya uh, data tu yang dah di di apa di uh, di uh, dikemas kini ah uh, okay? so tak pedulah cikgu-cikgu nak out lagi sekali nak nak hantar lagi nak hantar lagi uh, ada cara yang kita nak share nanti uh, di bahagian share nanti pun lagi senang and ha, share ni kita nak terus bagi template yang kita buat ni kepada kawan kita. Ha kita nak share ni, kita nak kita nak share ni, kita hantar laporan ni, ha, contoh kita buat paparan ni, kita nak direct kepada kita nak bagi terus kepada pentadbir uh, kita ke siapa ke. So kita boleh share, collaborate. Ha okey ataupun share as a template. Okay kita pergi satu persatu. Alright. So yang ni sangat menariklah. Saya uh, bagi saya sangat menarik bila tekan responses ni Ah ha, ni nampak ni print summarize kita boleh print klik tadi macam biasa dia akan pergi ke satu dia pop up terus dia akan pergi ke bahagian print okey dia detect printer kat uh, dalam desktop kita ke dalam apa-apa kita punya ni dan dia akan keluar di paparan uh, print ni sebijik seperti yang uh, dalam uh, form kita lah okey kalau kita dalam uh, dia akan keluarlah gambar data tu macam mana so ni boleh kita print indirect Okay, uh, let's say kalau kita pergi pejabat, cikgu-cikgu cik suka pergi pejabat Eh nak print lah laporan kita, buka email, buka Google Form Cari kat sini, bahagian print, summarize, print dahulu So terus dapat print Okay uh, Minta maaf lah, uh, saya punya laptop ni agak slow sikit hari ni Mungkin talian kat sini uh, terbatas sikit Alright <coughs> Okay, dah pukul berapa dah? Oh, pukul 10 dah, okay, okay. Alright uh, Ada banyak benda lagi saya nak beritahu Okay Ah uh, sekejap eh saya nak tunjuk yang bahagian ni sebab sebenarnya dia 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 nak apa dia nak baca kita punya ni dan dia akan keluarlah dia punya paparan ni yang mana yang kita buat tadi kita boleh print summarize kita ah uh, kita boleh print cikgu yang Rizwan, kita punya sementara kita ya, tunggu tengah loading tu uh, mungkin saya boleh bacakan beberapa soalan <laughs> daripada peserta kita okey dia tanya daripada cikgu Boskur channel gaming berapa jumlah file yang boleh diisi dalam Google Form? Okey, saya tunjuk tadi uh, setakat yang saya tunjuk tadi ni bila saya klik dekat form ni saya tunjuk eh, uh, right question saya uh, file yang saya buka tadi adalah dekat sini uh, ni upload ni, tekan upload dekat file number limit dia boleh masuk 10 Okey, uh, dia boleh masuk 10 saya nak saya double click dia tak boleh lah uh, dia, dia, kalau boleh boleh tukar kat sini lah Sebenarnya 10. Sepuluh kita boleh uh, File limit kita nak buat Sampai satu gigabyte Banyak hmm. kita nak masukkan tu hmm. Okay Haa uh, Macam tu Jadi uh, Kita boleh Dan uh, kita boleh File Jenis-jenis uh, file tu Kita boleh uh, Masukkan lah Let's say kalau kita nak Pastikan uh, Semua yang kita hantar tu Bentuk PDF Kita uh, Require Require kan Kemudian kita ambil PDF saja. Let's say lah Okay Atau email jadi bila kita dah tekan ni, ni penting juga eh. Ha, ni penting sebab bila cikgu tak tukar setting ni kat sini, jadi akan bermasalah bila cikgu dapat bahan file-file yang yang cikgu dapat tu nanti banyak yang lain yang yang kita tak minta dia bagi juga. Ha, okay. Jadi kat sini nampak eh, allow to file PDF and image Dan dia akan soalan ni Dia akan keluar asterisk lah Asterisk ni maksudnya uh, Yang penting Yang perlu cikgu isi Ataupun yang perlu cikgu uh, Upload ke dalam ni Kalau cikgu tak upload Kalau tak nak jadikan penting Tekan require lah Untik ke dalam ni Alright Baik Saya akan pergi kepada uh, Soalan pula eh Bukan soalan Maksudnya quiz uh, Okay quiz pula eh Kepada nak buat quiz Okay uh, Okay sekejap eh cuba gigat mikrofon form tadi nah ha, ni Okay saya ambil quiz pula dan cikgu tanya tadi berkenaan dengan uh, matematik ada tak soalan yang keluar macam matematik yang yang keluar function max tu Okay. sama juga eh bila kita akan back quiz dekat team je dia akan keluar. Ha nampak tak dia punya ni? Make teams. Dia dah. Kemudian net add new a uh, text. Okey, bila kita tekan text, kita tengok eh dekat sini. Kita ambil ni. Ha nampak tak subtitle restriction match. Ada ada perkataan match tadi. Tadi tak ada. Ha tadi tak ada dalam ku, uh, yang yang bukan quiz yang form saja tak tak ada. Yang quiz yang kita buat soalan ada match. Bila tekan match kita tekan je soalan apa. Contohlah eh. X. Uh, <coughs> okay ni. Kita nampak eh. Enter a uh, question ni. Okay. Ha, dia akan keluar eh. Cik sini. Ha, sekejap. Sekejap. <coughs> Okey, ha, ah, nampak ni? Dia ada keluar uh, ah ni. Equation maths ni. Bermaksud sa sama, senang saya. Okey, kat sini pun sama juga. Enter a equation. Tekan je, dia akan keluar ni. Nombor ah uh, ni apa? Dia punya simbol-simbol max yang ada dalam ni. Jadi sangat-sangat membantu cikgu. Okey, jika ada cikgu-cikgu maths ni yang guru-guru uh, guru -guru, uh SPM, STPM ke Guru-guru uh, Form 1 ke semua ni cikgu -cikgu Max, Boleh guna uh, Penggunaan kalkulator lah kat dalam ni Okay, bila kita masukkan sahaja Okay Bila kita masukkan soalan je kat sini Contoh eh uh, Let's say saya tukar kat sini Oh ni title, okay uh, unit Okey, apa panggil ya? Ah. Uh. Okey, sini plus. Okey. Kemudian dekat sini sebenarnya dia akan keluar ada satu tu. Ah uh, dekat bahagian ni kita boleh masukkan point lah. Okey, contoh kita nak bas. Ning ha, lima markah. Okey, contohlah ha, eh. Sebenarnya kalau kita nak jadikan soalan ni kepada maths ni, dia, dia sebenarnya dia ada lagi yang uh, dia bagi idea, dia bagi terus jawapan. Sama macam soalan yang tadi. Uh, bentuk soalan yang tadi. Yang mana yang kita bagi, uh, contohnya eh. saya bagi satu lagi soalan. Uh, pilihan saya. saya. Okey, pilihan eh. Add new question. Uh, multiple. Multiple. Okay. Okay. Uh, X Time 5 equal 50. Ah, nampak cikgu. Senang tak? Okay, senang ke tak? <laughs> X times darat 5 sama dengan 15. Terus pergi suggested result. Ah, uh, suggested result. Maksudnya, Kemudian dia dah bagi direct correct answer. Nampak tak ni? Add CVP Add... 75. Kita type je add to all. Direct terus dia bagi jawapan. Sangat simple, sangat awesome cikgu. Saya rasa yang paling senang macam ni. Inti matematik. Tak perlu cikgu masukkan beberapa soalan yang banyak. Cikgu tak perlu cari jawapan dah cikgu. Cikgu hanya buat create soalan. Kemudian cikgu tekan je. Cikgu tunggu. Microsoft tu dia akan buat. Dia akan auto generate dan dia akan pilih uh, jawapan yang mana yang paling paling bet yang, yang betul lah. Uh, okay. So sangat simple cikgu. Okay. Ni matematik yang uh, kalau cikgu-cikgu matematik sekolah rendah yang nak buat contoh-contoh uh, soalan uh, pentaksiran tu. Contoh-contoh kuis kepada pelajar memang uh, cari soalan, type soalan <laughs> lepas tu tunggu je jawapan tu. Dia akan keluar direct. Okay. Jadi yang ni adalah sangat-sangat yang Uh, bagi saya mudah dan uh, memberi cikgu sangat-sangat ni lah cikgu eh. sangat, -sangat, okay? uh, sangat senang lah cikgu bagi saya. Okay. Uh, kalau contoh saya bagi uh, yang soalan pertama ni saya bagi answer. Okay. Saya bagi uh, soalan ni saya, saya tak masuk lagi kat jawapan. Bila saya masuk kat jawapan. Uh, okay. Uh, so nanti dia uh, dia akan keluar macam ni lah. Uh, right. So pelajar akan masukkan kat sini Tetapi kalau saya bagi soalan Multiple macam ni Saya bagi soalan yang uh, Saya bagi soalan begini Yang soalan yang saya bagi ni Saya tekan je kat bawah ni Dia terus suggest Result tadi tu Okay uh, but, uh, Dia akan keluar Jawapan tadi tu Okay Alright So banyak lagi yang kita boleh masukkan Haa uh, Question idea pun sama Cikgu boleh tengok tak, tak Saya tak tekan apa-apa pun Dia ada keluar Question ideas Cikgu boleh cikgu boleh tekan, cikgu boleh uh, pilih add to all. Pop, cikgu tekan je. Dah berapa soalan cikgu bagi? Satu, dua, tiga. Cikgu, tiga cikgu kita dah buat. Empat, lima, empat dan lima ataupun soalan tiga, empat dan lima dia dah dia dah membantu cikgu untuk buat soalan. Sebab apa? Sebab um, dia boleh baca uh, related apa soalan yang kita buat ni adakah dia sama uh, apa dia boleh dia boleh dia boleh, uh, dia boleh bagi pada kita uh, idea supaya kita ni lebih a uh, lebih uh, banyaklah pilihan kita nak buat okey ha uh, jadi cikgu-cikgu tengok wah tak perlu nak tekan apa-apa ni terus macam ni okey ha uh, ni ni kalau saya saya bagi soalan kalau soalan macam ni in sekolah menengah Uh, memang awesome lah. Memang simple dan sangat-sangat membantu cikgu. Jadi ini adalah salah satu cikgu-cikgu uh, boleh buat macam uh, latih tubi kepada pelajar. Okey, cikgu dah habis blank dah. Tak ada soalan yang mana-mana. Jadi, uh, cikgu boleh guna. Okey, cikgu boleh guna banyak banyak uh, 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 ni, soalan yang, yang kita boleh buat lah. Okey, uh, ni MBM lah. Eh, MBI. Jadi, buat soalan tak sampai 1 minit, 2 minit tak sampai. Cikgu dah boleh create 10 soalan dah. Okey uh, Banyak sangat kelebihan dia Yang kita boleh nampak lah Okey Kemudian kita boleh shuffle uh, soalan Okey kita boleh shuffle ni Let's kita Kita klik dekat bawah ni Shuffle ni Dia boleh bertukar-tukar lah Okey shuffle option ni uh, Dia akan bertukar Okey shuffle Kemudian uh, <coughs> Kemudian dekat bahagian ni uh, Nampak eh Display a message to respond Who shall select this answer Wah uh, nampak Siapa yang jawab betul, kita boleh tekan. Message for responder who select this answer. Ah, nampak? Okay. Jadi kita boleh pelbagai kan. Kita boleh gunakan kalau kita nak ni. Kita boleh tekan ni. Maksudnya kita dah dah tunjuk kepada, uh, kita dah beritahu kepada pelajar. Itu jawapan yang sebenarnya. Ah, nampak eh. So sebenarnya sangat-sangat uh, banyak yang menarik. Ini baru sedikit eh sebenarnya uh, saya nak kongsikan ni banyak tapi saya, saya tengok masa dulu Okay, kalau cikgu-cikgu stay lagi dengan saya InsyaAllah kita akan bagi lagi Okay, perkongsian saya ni dan menggunakan Microsoft Form Okay, uh, seriously saya sebenarnya kalau Google Microsoft Form ni Saya hanya buat, uh, saya banyak lebih kepada buat borang lah Okay, borang, apa-apa borang lah Okay, memudahkan contohnya waktu PDPR itu Borang suhu lah, borang uh, survey lah saya lebih pada borang jadi saya nampak Attractive sebab apa bila saya tekan je uh, <coughs> preview ni saya nampak saya dah seronok bila saya tengok preview ni saya tengok uh, dia lebih menarik okay uh, lebih menarik mobile saya tekan mobile let's see uh, dia keluar macam ni cantik okay baik ini lagi awesome cikgu saya tunjuk yang satu lagi ini lagi awesome lagi sangat menarik bila kita tekan preview <coughs> juga nampak tak ada gambar uh, immersive reader apa ni immersive reader ni sebenarnya immersive reader ni membantu kita membantu guru-guru dan membantu murid-murid bila kita uh, bagi kepada pelajar yang kita tak tahu pelajar kita boleh membaca ke nampak ke tak nampak jadi immersive reader yang ada dalam Microsoft Microsoft dia membantu dia akan memberi paparan macam ni uh, dia akan keluar macam ni okay? Uh, dia akan keluar perkataan play um, perkataan um, apa ayat dan dia boleh uh, membantu kita jika pelajar-pelajar kita anda katalah pelajar-pelajar kita yang ada yang pelajar kita yang apa uh, yang a uh, buta apa bukan buta maksudnya yang uh, blind blind spot lah blind color okey tak nampak wah, ni so kita boleh tukar kat sini okey a uh, dia boleh tukar dia, dia boleh baca dan dia boleh anilah uh, ah okey let's see say kalau saya tukar soalan tadi lah mana soalan tadi eh okey contoh macam ni eh ah okey saya tekan preview <coughs> saya ambil yang yang banyak sikit ayat lah okey ah okey saya tekan ni immersive reader ni fungsi dia apa sebab fungsi ni sangat membantu bila cikgu bagi kepada pelajar dia boleh baca dia boleh dengar Ah, okay. Kalau kita nak grammar option, kita nak besarkan tag reference ni, kita boleh tukar. Okay, kita boleh. Dia ada option. Dia ada. Dia ada. Dia boleh buat. Dia boleh ubah. Okay, size besar ke. Kita tak tahu pelajar kita macam mana. Jadi bila kita guna Microsoft Form ni, kita tahu kita boleh kita boleh ajar dia. Kalau kita boleh beritahu, okey pelajar-pelajar kalau kita tak boleh guna, tak faham, tak boleh baca, tak nampak yang cikgu tulis, Ha, klik gambar yang ada gambar tu Immersive reader tu ha, Dan tu boleh ubah Kita ajar sikit pelajar tu Jadi bila kita dah tahu macam ni Senang Cikgu-cikgu ha, dah boleh tekan ni Cikgu boleh ubah Dia boleh tukar perkataan dia yang dia minat Okay ha, Kemudian dia boleh grammar option ni Kalau ada perkataan-perkataan yang uh, English ha, Kalau English ni memang uh, Menarik Okay ha, Reader refresher ni maksudnya Kita nak suruh dibaca baca by line by line Okay kalau macam ni cikgu ini kalau guru-guru English, guru bahasa Melayu nak suruh baca, nak suruh pelajar-pelajar baca, buat soalan ke, buat ayat ke, masukkan soalan, masukkan perkataan yang nak dibaca kepada pelajar, diikut byline. Ha, ini ni nampak mudah tak? Tak perlu lah kita tunjuk. Ni tunjuk satu-satu ni, satu-satu ni. Baca ni tak perlu. Kita ikut byline tu. Okay. Ah ha, nanti dia akan ikut, baca, dia akan baca mengikut line by line tu. Okay, dia akan ikut. Sebab yang yang lain gelap, yang putih tu dia akan baca. Ah, so lagi simple, lagi senang. Okay. Ha, ah, jadi banyak sebenarnya yang kelebihan yang ada lah Yang setakat ni yang saya tahu ah, Yang yang menarik ni dia ada satu iaitu fungsi ini leader Okay satu lagi kalau pada pelajar Murid-murid okay, kita yang autisme, ah, autism ke yang memang susah nak ni Kita, kita boleh guna Okay kita boleh guna ni sebagai Option sebagai panduan dia untuk dia uh, belajar Sebab uh, apa yang Microsoft buat ni sebenarnya dia dah kaji Dia dah buat kajian dia, dia dah selidik dan Benda ni memang sangat-sangat membantu okay? uh, Memang sangat-sangat membantu kepada murid-murid uh, yang ada uh, masalah Seperti itulah, kita tak tahu Guru pemulihan khas, guru-guru PPKI Kalau uh, nak buat soalan apa semua uh, Boleh guna yang ni, okay? sangat mudah Okey, cikgu ajar dekat sekelas Okey, cikgu ajar dulu step-step macam mana nak guna Immersive leader ni Nanti bila cikgu bagi soalan kepada pelajar tersebut Untuk buat pulang kaji di rumah Pelajar tu Guru-guru, um, ibu bapa boleh boleh Bantu anak-anak dia ha, Ibu bapa boleh bantu anak-anak dia Untuk dapatkan ni, okey Kemudian uh, Kita masukkan apa lagi ya uh, Okey, let's say kita nak masukkan uh, Date Uh, apa lagi ya Section baru semua-semua ni ada ada Okay <coughs> Ya yeah, macam tadilah uh, Yang ni kalau kita tekan ni print. Uh, Kalau tak ada uh, responses Dia akan uh, Dia akan jadi uh, Grey dulu Dia akan jadi uh, Ni Kalau dah ada responses Dia akan jadi uh, Bold lah Okay maksudnya Dah ada Dah, dah, dah ada ni Alright uh, Sekarang ni saya nak tunjuk Yang satu lagi Okay Uh, macam mana nak integration kan ke dalam uh, Excel, OneNote ataupun PowerPoint. Sebenarnya Microsoft Form ni kita boleh masukkan ke dalam. Kita tak perlu buka Microsoft Form ke dalam dalam ni. Kita hanya perlu buka uh, Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel. Dalam tu pun dah ada. Okey. Dalam tu pun dah ada dalam Form. Excel contohnya saya, kan? saya tunjuk satu lah. Saya tunjuk satu yang ada dalam Microsoft Excel. Uh, Excel. Okey, saya so, cari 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 Excel. Alright, saya so, buka Excel eh. Saya so, buka Excel, saya nak buat satu saya so, nak klik a new blank workbook ni. Okey. Ataupun kita dapatlah satu data yang kita buat dah, tapi kita daripada data itu kita nak create form pula. Ah okay. nak create uh, borang dalam dalam data tu. Okey, contoh ha ni eh. <coughs> Jap kita tengok dulu macam mana. Ada soalan uh, boleh boleh tanya eh. <laughs> ha okey menarik. Terima kasih. Ha okey guru-guru yang yang di luar sana jika ada persoalan insya-Allah saya memang saya boleh boleh bantulah. Okey let's see kalau adil, adil uh, adil. ni ada ada Oh, ada okey okey okey. <laughs> <tutuk> <tutuk> tapi saya nak eh, terima kasih kepada Cikgu Kamaria yang tolong respon juga pada malam ini di oh, uh, beliau merupakan MIEE bersama Cikgu Rizwan betul tak? Betul betul betul. Ah uh, hai uh. Cikgu Kamaria, hai hai. <tutuk> dia bagus. Ah uh, perkongsian dia pun sama juga macam sajalah. Uh, dia tapi dia hebat lagi lah. <tutuk> <tutuk> okay. <tutuk> ada satu soalan ni uh, Cikgu Rizwan, dia tanya bolehkah kita hmm. hantar Microsoft form ke Google Classroom? So far uh, boleh cikgu hantar dalam uh, bentuk share share link saya lagi saya tunjuk macam mana cikgu nak share link tu Okay hmm. tapi dia tak boleh uh, uh, generate a uh, ke dalam Google Microsoft form apa Google form direct lah sebab Google form kita dah tahu Google form eh apa? Google Classroom uh, Google Classroom tu Google Classroom daripada Google tapi kalau nak integrate terus direct dalam uh, Microsoft form ni gunalah Microsoft Teams ah uh, itu beza dia tetapi kita boleh hantar je dalam uh, Google Classroom tu tak ada masalah. Uh, boleh je share link kepada ni. Okey contoh eh saya bagi kepada uh, soalan apa? Uh, book uh, saya buka pada Excel ni. Excel uh, depan sheet yang pertama ni ada ada data saya, ada data eh ada data. Saya klik yang uh, sheet yang kedua, saya nak buat form Okay saya buka sheet yang kedua contoh eh ni contoh saya buka ni sheet yang pertama ni dah ada data dah ada data saya dah dah saya dah masukkan saya lupa pula saya nak buka yang sheet yang pertama tadi. Kalau dia kan uh, saya sepatutnya saya tunjuk yang sheet yang dah ada ni. Okay saya buka sheet yang kedua. Okay kalau nampak eh. Saya tekan dia dekat bahagian uh, insert. Saya klik dekat insert. Okay nampak cikgu? Dekat atas ni. Cikgu nampak tak? Dia ada tulis form ni. Maksudnya, cikgu tak perlu pergi buka uh, Microsoft Form satu lagi, cikgu buka Excel satu lagi. Anda kata cikgu dalam Excel ni juga, cikgu nak dapat, cikgu nak minta uh, daripada ni, cikgu nak buat form untuk Excel ni. Cikgu klik je saja ni, create new form. Dia dah buka terus. Dan dia memang ada benda ni dalam uh, Google uh, Microsoft Excel cikgu tadi. Alright. Uh, uh, ni ni ada dalam uh, integration, integration, integrate dalam uh, Microsoft Excel cikgu. Nampak tak cikgu? Book 3. Dia baca daripada ni Excel kita ni. Excel Excel saya tadi book 3. Okay. So dia kat sini pun dia akan keluar book 3. Ha, nampak? Di dalam ni Excel. Ini adalah Microsoft Form. Ha, jadi ada benda dua benda. Ha, bila kita buat macam ni. Bila kita create form ni. Dia akan keluar terus. Siapa yang jawab. Siapa yang uh, kita akan create form nanti. Dekat book 3 ni kita akan create form eh. contoh saya create uh, nama okey nama peserta nama peserta okey kemudian uh, pilihan apa uh, uh, tempat tinggal contoh saya nak dapatkan bah uh, apa data ni data daripada excel tadi kemudian uh, um, apa uh, pilihan eh okey jantina okey ha uh, Contohlah sebab bagi ni. Sebab macam ni je. Alright. Contohlah. Ada tiga ni. Automatic save eh cikgu eh. Nampak eh. Automatic save. Kita klik kat sini. Kita nampak dekat sini nanti. Kalau cikgu. ah ha, Automatic. Nama peserta. Nampak tak Tempat tinggal jantina. Dekat depan ni. Dia dah automatic. Bila kita bagi share nanti. Dia akan keluar kat sini. Siapa mula dulu. Email mana. Sebab kita hantar form. Benda-benda ni dia memang dah ada keluar dah. Okay. So yang kita buat form tadi tu, borang tadi tu dia akan keluar kat sini. Nama peserta apa semua dia akan keluar kat sini. Nampak tak? So susah ke senang? Jawab jago Cuba jawab jago Susah ke senang? <laughs> okay. Uh, jawab dekat dalam ruangan chat. Kalau susah saya tak tahulah macam mana ni nak, nak ajar ni. <laughs> okay. So, saya rasa senang sangat. Uh, apa yang uh, nampak. Okay. Sebab sebenarnya kita guna email yang MOE ni dan kita cuba apa, uh, gunakan dan kita cuba uh, praktikkan. Uh, Okey. Okey kita cuba praktikkan macam mana penggunaan ni. Okey kemudian uh, kalau uh, ada lagi sebenarnya. Okey kalau saya nak tunjuk dalam Microsoft PowerPoint pun sama. Okey. Alright. Uh, PowerPoint pun sama. Uh, cikgu tekan je PowerPoint ni. Dia akan pergi kepada kepada PowerPoint. Tekan new blank ni. Uh, sangat senang memudahkan guru-guru. Betul cikgu. Saya kita nak yang mudah dan sangat smart Apa nah, panggil smart smart word Okay. okey uh, word smart ah uh, word smart okey nah uh, cikgu nampak oi canggih cikgu okey senang bagi siapa yang faham insyaallah kalau cikgu buat satu benda-benda ni memang kena sentiasa kena buat juga kena praktik. Uh, saya bukan terus buka-buka terlalu pandai. Saya tak saya tak saya belajar, okey. Saya ada buku je, <laughs> Okay Ha okey, saya ada buku, saya baca apa yang saya tahu, saya ada saya saya tulis apa saya apa yang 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 membantu. Okey. Ha uh, let's say contoh eh. Sama juga dalam dalam uh, Microsoft PowerPoint. Okey. Ha uh, bila tekan insert ni dia ada satu lagi uh, aplikasi uh, uh, paparan untuk uh, form, Microsoft form. Okey. So dekat sini kita boleh tekan lah insert Dekat sini kita boleh masukkan Okay uh, ha, Dekat sini eh insert tak salah saya Sekejap Dia ada Microsoft Form Yang mana kita boleh masukkan Eh sekejap lah. Ha, insert ha, okay Dekat insert ni ya ha, ada sebenarnya ataupun lambat sikit okey sebenarnya ada semalam saya baru check ha. baru saya suruh guna semalam okey ataupun kat bahagian phone. dia ada sebenarnya eh sama macam Google uh, sama macam Google lah sama macam Microsoft Power apa Microsoft Excel dan Microsoft PowerPoint lah okey kemudian uh, dalam OneNote okey dalam OneNote pun sama okey kita tengok lagi dalam OneNote saya tutup dulu eh yang mana ni sebab saya takut uh, berat sangat saya punya ni. Saya tutup dulu yang mana-mana yang yang ni. Okey kalau ada soalan boleh boleh ajukan insyaallah saya bantulah kalau yang boleh boleh jawab saya bantu. Ada ada daripada Cikgu Ahmad Ismail. Kalau yeah, nak, Cikgu. Buat Cikgu Ahmad. Uh, mm -hmm. nak buat pendaftaran. nak buat pendaftaran pemilihan kokurikulum pelajar boleh tak ada jumlah limit untuk setiap persatuan ke macam mana tu? Okay, kalau cikgu nak buat soalan macam ni, cikgu yang tentukan limit tu berapa? Sebab tadi saya nampak ada limit tu sampai 10. Ha, maksudnya eh, eh, pilihan, cikgu boleh buat pilihan. Sama ada satu ke dua ke, itu ada cikgu boleh buat. Okay, itu tu pula. Cikgu sebenarnya cikgu yang uh, kita yang create, kita yang apa, yang bina soalan tu. Okay. Uh, dekat mana tadi ya? Eh? Ada satu lagi. Uh, <coughs> cikgu boleh buat lah maksudnya. Kalau tekan kat sini, dia ada pilihan tadi tu. Ha, ah, sekejap, malam, siang. Ah ni. Kat sini. Kat Okay. Ha, ah, dekat sini pun cikgu boleh buat. Sebab multiple answer ni cikgu boleh buat lah. Okay. Ah, untuk soalan yang macam tu, cikgu ambil yang bahagian kalau upload ni dia memang minta ha, ah, ada limit dia. File limit dia. Okay. Ha, ah, sebenarnya kalau soalan-soalan macam tu, cikgu boleh buat kat sini. Kat sini yang malam, petang, pagi ni. Cikgu boleh masukkan dekat description ni. Cikgu cerita lah. Okay. Uh, pastikan pelajar yang tu kena tulis. Okay. Uh, kalau cikgu letak kat sini tiga sahaja, tiga sahajalah. Okay. Uh, kalau tak cikgu, uh, cikgu kena tulis sedikit uh, bahagian description tu sama ada uh, boleh tu, boleh masukkan uh, boleh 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 pilih berapa pilihan okey uh, berapa pilihan yang boleh diguna yang boleh di yang boleh join kepa, uh, oleh pelajar-pelajar uh, tersebut okey Okay, baik. Sekejap saya nak tunjuk yang uh, Microsoft Teams. Eh, Microsoft Teams tak dah. Uh, okay, sekejap OneNote eh. Klik je kat sini. Pergi dekat All Apps ni. Okay. Alright, OneNote Class Notebook. Okay. Ha, ni OneNote. Okay. Alright, dia akan pergi ke bahagian OneNote ni pun sama juga. Uh, dia boleh guna untuk masuk ke dalam kita punya uh, form kita. Okay. Nah, sebab Spencer tak guna lagi. Okay, ada dah. Sekejap lagi kau eh. Ah, Alright. Okey, baik dia dah keluar macam ni. OneNote one ni uh, sangat menarik sebab kita boleh buat jadikan macam kita punya pembelajaran kita, kita boleh letakkan dalam ni, kita boleh masukkan pelbagai yang apa yang kita punya syllabus ke pembelajaran, kita boleh masuk, kita boleh susun. Uh, dia like macam kita susun file, bahan-bahan uh, dalam file tu kita masukkan dalam tu. Okey. Alright. Uh, so dekat sini Dekat sini kita boleh masukkan dekat sini, dekat form ni. Kemudian ada insert dekat sini. Ha, ni pun ada simbol mat apa semua ni. Ha, nampak? Ada form. Ha, okay. Ha, dekat ni. Okay. Ha, dia akan direct kepada one note yang kita uh, kita dah labelkan tadi lah. Ha, okay. Contoh kita dah masukkan uh, form ni. Uh, tajuk form ataupun kita tukarlah apa-apa. Dalam ni dah ada dah. Selain daripada apa-apa uh, feature ada uh, feature yang lain, contoh yang biasa ni masuk gambar link uh, matematik uh, simbol ni yang ada dalam OneNote. Ha, ni saya tak saya tak nak cerita yang pasal OneNote tapi saya nak beritahu integration integrasi Google uh, Microsoft Form dalam OneNote. Uh, ha, memang ada juga. Okay. Baik. Kemudian uh, satu lagi yang saya nak cerita tentang macam mana kita nak buat kolaborasi. Okay, bila dah selesai dah siap dah ni soalan pun tadi dah selesai dah siap Haa ni yang book 3 ni daripada Microsoft Excel Excel dan daripada Microsoft Excel tu ada dalam tu Haa uh, form juga Haa yang ni quiz uh, soalan-soalan yang kita boleh buat Okey secara direct Okey kita boleh gunakan Kemudian uh, saya nak tunjuk satu lagi Yang mana kita nak sharing Haa uh, kita nak share Kita nak kongsikan bahan Haa uh, apa borang ke ataupun survey kita buat ni Kepada sesiapa sahaja Okey baik kita tekan share ni Kita akan nampak ada di sini ada satu, dua, tiga. Tiga bahagian je. Eh? Bahagian pertama saya sebut, send and collect responses ni maksudnya kita buat, kita share copy uh, link kat sini, uh, uh, borang yang kita buat ni, kita hantar dan kita akan dapat uh, bahan, eh, kita dapat, akan dapat uh, responses lah. Kita kita bagi kepada pelajar Okay, kita bagi pelajar-pelajar ke, bagi kepada siapa-siapa lah, kita tekan ni. So, kita ada pilihan dekat sini. Only people in my organisation can respond ataupun apa? Anyone can respond, uh, respond ataupun specific people in organisation. Okay, so, oleh kerana dia tak uh, dia tak berfungsi anyone can respond ni, kenapa? Kerana kita sekarang menggunakan, saya sekarang menggunakan email MOE. Uh, so dia dalam organisasi kita sahaja Tapi kalau guna yang personal InsyaAllah ketiga-tiga ni dia berfungsi uh, Ketiga-tiga ni berfungsi eh Tapi sekarang ni kalau kita guna yang uh, MOE Okay yang link MOE ni Memang dia dah uh, detect kita punya ni Hanya dua ni Only people organization can respond Siapa people tu? Sama ada pelajar kita ke, guru kita ke, guru daripada sekolah lain ke, pelajar daripada sekolah lain ke, eh? yang sama organisasi, MOE juga. Jadi, cikgu nak share kepada siapa-siapa pun boleh. Tapi, uh, nak share macam mana? Uh, let's say, uh, can respond saja ke, ataupun boleh can edit. Ah uh, can edit ni macam mana cikgu? Ah uh, can edit ni, kita tak boleh tekan kat sini kita nak bagi yang kita punya ni. Kita nak bagi kita kita punya kepada orang lain. Kita dia ada bagi satu pamplit, apa bahagian share as a template. Get a link to duplicate. Nampak tak cikgu? Okey, cikgu tekan ni, cikgu bagilah kepada siapa-siapa yang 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 asal kita dapat, yang asal tu kita punya, tapi yang kita nak bagi kepada orang ni yang kita buat ni, kita copy ni kita bagi dia kepada siapa-siapa. Kita nak me, apa um, apa nak bagi apa am, amal am, contohnya kita dah buat soalan ni kita nak konsilah, tapi yang asal ni saya punya saya tak nak ni sebab apa bila bila kita nak tambah uh, soalan ke apa semua dia tak ada dia tak me, me, mencacatkan ataupun dia tak mengganggu uh, soalan atau apa borang yang asal kita bila kita dah duplikat kalau contoh dalam ni ada empat soalan saja kita bagi kepada guru-guru uh, ataupun siapa-siapa yang ada ni dia, ada, dia akan dapat empat soalan ni je lah tapi kalau bila kita tambah lagi kita tambah yang kita punya dia tak akan terima yang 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 soalan tambahan tu. Maksudnya dia sampai ke nombor empat je. Sebab kita dah copy uh, share template ni kepada dia, uh, dia boleh untuk duplicate. Tapi kalau kita nak share respon ni, uh, yang ni untuk dia bagi kepada kita nak dapatkan data tu. Uh, kita guna yang ni. Okay Ha uh, dia ada dua kaedah, copy direct macam ni pun boleh ataupun kita shortener URL tu, dia akan mem membantu kita untuk membuat a uh, soalan tu lebih apa link tu lebih ringkas lebih kecil lah ataupun kita boleh copy kita boleh buat download apa QR code ha nampak ada beza tak tadi ada beza tak yang ni dengan yang satu lagi ada beza tak kat sini QR code ni ada beza tak kat sini direct terus QR code dia buat di generate yang satu lagi dia di generate tak QR code siapa boleh jawab <laughs> Sebab satu lagi kita kena copy link tersebut. Lepas tu kita kena buka bit.ly. Kita kena buka apa lagi. Dan kita kena pastekan link tersebut. Kita auto generate QR code. Tapi dekat yang sini. Dia dah dia dah membantu kita. Tak perlu dah kita pergi ke paparan yang slide-slide. Kita buka tab lain kita ni. Tak perlu dah. Kemudian kita boleh embed. Embed ke dalam website. Embed kepada dalam kita punya site kita. Blog, blog blogger kita apa semua. Yang boleh di-embedkan lah. Okay ataupun kita nak emailkan kepada sesiapa okey indirect okey ataupun kita nak buat kolaborasi soalan ni dengan rakan-rakan kita okey rakan-rakan guru kita kita hanya share to collaborate collaborative ni ha, get a link to view and edit ha kata okey makna saat ni ha kata orang dengan kata makna kata kita boleh tukar kepada Ah kita boleh kita boleh bagi kepada guru-guru uh, kita sama ada kita nak bagi uh, user with account office 365 word atau school account people and organization dah specific people specific, specific ni maksudnya kita yang masukkan email uh, cikgu-cikgu tu sebut lah atau siapa-siapa sebut okey kita boleh masukkan sini jadi ada tiga option kita boleh buat kita nak hantar direct terus tak apa kita nak duplicate kan soalan kita nak share kepada rakan nak jadikan uh, bahan yang kita bagi ni kepada rakan direct ataupun kita nak buat kolaborasi kita nak collaborate kita dah bagi satu satu uh, borang ke satu kuis ke kita nak kita nak himpunkan soalan-soalan contohnya saya nak uh, buat uh, penilaian lah uh, petaksiran nanti untuk bulan 6 nanti kita buat soalan lah kita bergabung dua cikgu. Contoh kita buat, okay, kita buat satu tapak. Itu engkau buat 10 soalan, aku buat 10 soalan. Nanti kita gabungkan dalam ni, kolaboratif dalam soalan macam ni. Pun boleh. Jadi, jadi senang cikgu. Okay. So, um, team dah hajar. Okay. More form setting. Ah, okay. Multilingual. Multilingual form. Okay. Ini yang menarik juga ni. Okay. Ini saya tak boleh nak nafikan. Yang ni sangat menarik. Kenapa? Baik. Pertama, kita buat soalan ni uh, in English dan in BM. Tetapi kalau kita ada collaborative collaboration dengan negara-negara lain. Let's say lah cikgu-cikgu sekarang ni dah buat collaboration dengan uh, pelajar guru-guru di luar. Okay? Uh, di UK contohnya, cikgu nak buat survey daripada sana. Ataupun di Sepanyol ke di Mexico ke yang cikgu rasa soalan ni aku tak boleh nak buat soalan aku nak dapatkan apa data ni ataupun soalan yang aku buat ni kepada guru-guru uh, daripada luar negara. Okay, kita tambah saja language ni. Let's say eh, saya ambil primary ni language ni adalah English. Saya ambil in, eh, eh, Sepanyol lah. Okay, cari Sepanyol. Okay, Sepanyol punya. Mana eh? Ni kot. Eh, ni Mexico. Okay. Melayu ada Spain, Spain. Mana Spain? Alright. <coughs> Okey, jap kita tengok eh apa yang ada dalam ni. Okey, Japan ke? Okey, ataupun Japanese. Jep, ah, Jepun. Okey. Saya ambil satu, Jepun eh. Alright, bila saya tekan kat sini. Okey. Saya tekan preview. Okay. Apa beza kat sini? Apa beza juga kat sini? Jaga akan nampak eh perbezaan dia. Dekat atas ni yang nampak ni. bawah komputer mobile ni keluar ni. English yang ada ni yang ada primary. Bila saya tekan kat sini. Saya tekan kat sini saya tukar yang Japan punya. Apa akan jadi? Pop. Wala. Nampak tak ada perkataan ni? Haa ni Japan. Maksud, maknanya kita boleh collaborate dengan pelbagai cikgu-cikgu yang di luar sana. Kita nak rasa aku nak dapatkan dapatan daripada sekolah, daripada negara Jepun. Kita tak, tak, payah pergi Jepun pun cikgu. Cikgu hanya buat soalan ni, cikgu masuk kat sini. Ha, soalan ni kat nombor satu ni memang dia tak faham lah sebab saya buat dalam bahasa Melayu. Tapi saya buat dalam bahasa English nanti. Dia akan nampak. This survey we take approximately 4 minutes complete. Ha ni perkataan ni jangan keluar. Okay. Ah, so in English dia akan keluar So nampak tak soalan-soalan semua Dia akan detect in Japan Okay ah, Jadi soalan ni Menarik tak cikgu? Cikgu tak perlu pergi ke uh, Pergi ke bahagian Apa uh, tu Translate perkataan Apa translate ayat Translate perkataan tu Daripada bahasa kita Kepada bahasa lain Jadi dalam ni pun kita dah buat dah Kita dah boleh gunakan Itu fungsi yang bahagian Setting, mating, multilingual. Okay, ah, ha, multilingual. Okay, so senyap. Baik, ada soalan ke? Cikgu Sena? Ada, ada. Daripada Cikgu Chong Fui Yen atau Olivia Aha. Chong. Dia tanya, boleh tanya berapa respons boleh diterima untuk form? Apa maksimum? Boleh tanya berapa respons boleh diterima? Sama macam cek, sama macam kita guna yang sebelum-sebelum ni. Selagi mana yang cikgu uh, responses ni tak tak silap saya dia tak ada limit. Okey. Uh, kalau ada yang cikgu-cikgu yang dah guna ada limitation boleh betulkan saya lah. Setakat yang saya guna ni setakat ni lah. Tiada limitation lah. Tiada limitation maksudnya kita selagi kita buka open lagi kita boleh uh, kita boleh masukkan respons, uh, kita boleh share kepada respons uh, kepada orang tu. Okay. Uh, sebab dekat sini dia tak, ada, dia tak ada dia tak ada dia tak ada tulis, dia tak ada mention lah, dia tak ada beritahu uh, macam mana apa dia punya limit dia. Dia tak ada limit. Ha uh, okey bila, bila, saya tengok sini dalamnya balik dia tak ada limit je go. Uh, okay. Ada lagi soalan? Tak ada eh? Alright. So dekat sini kita nampak lah kita boleh buat multilingual ni maksudnya kita boleh buat aa, soalan ni kalau kita rasa ada pelajar-pelajar lain daripada luar negara daripada kita buat kolaborasi dari Malaysia dengan Japan. So soalan yang kita buat ni soalan survey. So survey soalan ni kita buat in English soalan tu. Okay. Aa, contoh macam ni ya. Eh. Let's say ni soalan dia eh. Tak banyak lah soalan ni. Satu, dua, tiga. Okay. Saya pun tukar multilingual ni. Ni English eh. Saya masukkan language uh, Philippines. Contoh. Saya masukkan lagi language uh, Mexico. Saya masuk lagi language Itali. Mana Itali tadi? Italiano. Okey dah. Selesai. Lepas tu saya tekan preview. Apa yang akan jadi? Nampak daripada uh, uh, ni? Kita tukar. Italiano. Itali eh. So dia akan keluar ni quadro interview. Uh, so kalau kita nak tahu uh, pekat, ayat tu, uh, okay. Uh, tekanlah immersive reader ni. So dia boleh baca lah. Okay. Uh, dia boleh baca nanti. Alright. Kemudian kalau uh, Filipin pun sama. Okay. Uh, dia akan baca dekat sini lah. Uh, dekat sini. Okay. Uh, Alright. Kemudian macam-macam uh, juga -macam boleh buat lah. Okay. Jadi rasanya perkongsian saya banyak yang saya bagi yang ni. Jadi cikgu-cikgu uh, insya insyaAllah cikgu-cikgu boleh gunakan. Okay. Cuba uh, tukar. Apa bukan tukar maksudnya cuba cikgu, cikgu uh, guna selain daripada yang satu lagi lah. Maksudnya cikgu pelbagai lah. Saya saya boleh buat, saya dah guna pakai, saya dah guna pakai banyak benda, banyak yang yang platform yang ada. Jadi saya rasa uh, atas kita lah atas pada cikgu atas pada diri cikgu cikgu rasa macam mana yang cikgu rasa sesuai dan macam mana cikgu rasa ia membantu cikgu atau tak ha, itu pertama kalau cikgu rasa membantu cikgu teruskan cikgu ha, kalau cikgu rasa tak membantu cikgu kalau cikgu rasa tak boleh lah sangat uh, topikal sangat topikal sangat sangat menyusahkan ke guna yang mana uh, guna yang satu lagi tapi bagi saya setakat ni uh, yang ni adalah yang sangat memudahkanlah sebab kita tahu apa apa yang kita nak kita nak okey survey contoh kita buat survey apa yang kita nak dapatkan daripada survey tersebut kita tahu soalan-soalan ataupun tahap-tahap ke -tahap soalan tu macam mana sebab dia memang sangat membantulah cikgu okey ha, sangat membantu cikgu dan dia sangat membantu a uh, tugas-tugas cikgu kalau cikgu-cikgu buat ni dan ia menjadi salah satu nilai tambah cikgulah okey ha selagi sebelum ni cikgu guna satu je tapi cuba cikgu tukar kepada satu lagi. Nah, ha, satu lagi platform macam ni lah. Ha, maksudnya cikgu biasakan begini ni. Okay. Alright. Eh, setakat itu saja cikgu uh, Usna yang saya, saya rasa uh, perkongsian saya pada malam ni lah. Okay. Sekejap uh, kita punya ni sangat-sangat menarik sebenarnya cikgu Rizwan rupanya a uh, betul lah masing-masing um, ada kelebihan ada yang tanya tadi kan apa beza Google Form dengan Microsoft Form masing-masing uh, dia ada uh, apa kelebihan masing-masing kalau kita rasa selesa guna Google Form boleh guna Google Form kalau kita rasa nak uh, apa nak guna fitur Microsoft Form pun boleh guna bergantung pada a uh, keselesaan masing-masing jugalah Uh, dan betul uh, Cikgu Han bagi tahu tadi kalau bagi mereka yang sam nak sambung master ni memang sangat perlukanlah Microsoft Form ni. Ha -ha. Okey. Hmm. Yeah, Jadi Cikgu Han uh, dapat nak tawaran kan? Kajian kita. <laughs> oh, dapat tawaran okay, okay, kan? Okay. Alamak. InsyaAllah, insyaAllah. Betul, betul, betul. Dapat untuk ah, temu duga baru. Semoga berjaya, masalah ya. Doakan, doakan. Uh, ah, yeah, yeah, kita sama-sama doakan. Betul. Agar Cikgu Rizwan dapat uh, temuduga ya, temuduga lulus, lulus untuk temuduga SLP yeah, tak temuduga. lama lagi. Okay, uh, jadi nanti jom dia jom banyak jom. ilmu nanti bolehlah share dengan kita semula ilmu-ilmu yang dia ada nanti. <laughs> okay, <laughs> jadi boleh, kita boleh, teruskan. Boleh. Ha. Uh, Siri akan datang. Okay, uh, pada hari is uh, sorry pada hari Sabtu nanti. Okay, quiz uh, mudah menggunakan Google Form. Dan Google Classroom okay. Pada jam 10 pagi Iaitu pada 27 Mac uh, Masih lagi dalam uh, channel e Terengganu Yang dibentangkan oleh Cikgu Zawiyah Hasnah Binti Yusof daripada SKMK Chung Hua Weisen Kuala Terengganu bersama moderator beliau Iaitu Cikgu Amirah Wahidah Binti Adina daripada SK Kompleks Rantau Abang Dungun okay. uh, Orang hebat-hebat Belaka semua ni ni Okay, uh, seterusnya, okay, sesi kita pun dah hampir tamat. Okay, jadi jangan lupa untuk join channel Telegram. Boleh scan QR code. Okay, sebelum tu, uh, apa ni, yang redeem code Cikgu Rizwan. Oh, okay, oh, okay, okay, baik, baik. Saya share sekali ha. lagi. Eh. Uh, ada satu lagi. Alright, uh, uh, sebenarnya Uh, Jika-cikgu uh, di luar sana yang join sa dengan saya, dengan uh, bukan dengan saya lah, maksudnya yang uh, mengikuti program yang under Microsoft ni lah. Microsoft uh, contohnya hari ni saya ajar Microsoft Form. Okay, sebenarnya dalam uh, Microsoft uh, Education sebenarnya, okay, saya tunjuk satu eh Microsoft Education Microsoft ni, cikgu-cikgu yeah, boleh uh, isi apply dulu. Okay, sebagai uh, Microsoft Educator Center ni Yang mana cikgu-cikgu bila cikgu dah log in Cikgu dah, cikgu dah sign in cikgu punya email nanti Cikgu dah berjaya uh, masuk ke dalam Microsoft Education ni Okay, uh, sebentar tadi saya ada satu saya ada masukkan link Cikgu-cikgu uh, boleh uh, mempelajari sesuatu benda yang baru daripada Microsoft. Sebenarnya dia ada learning path dia lah, learning eh. Learning path, learning uh, course dia. Jadi hari ni kalau cikgu dah download, uh, bukan download lah, cikgu dah log in ke dalam educationmicrosoft.com ni, education.microsoft.com, cikgu sign in kan cikgu punya email cikgu, email MOE ke, email apa, ha, rhythm code di atas tu, cikgu klik dekat sini aku eh, rhythm achievement code, uh, rhythm achievement code ni, cikgu masukkan code T, okay, T tu dash T Terengganu dash R Rizwan J Jusuh C Champion. <tid> tak adalah. Itu saya <tid> masukkan dia. Okey. Empat tiga I tiga dua satu. Okey. So ini adalah code dia. Cikgu type kat dalam tu. Example dia dah beritahu dah kat bawah tu. Cikgu ambil ni. Ha, cikgu, kalau cikgu tak dapat nak buat sekarang cikgu screenshot dahulu. Ha, cikgu screenshot. Cikgu ambil nanti cikgu dah masukkan rhythm code ni nanti dia akan insya Allah cikgu dah berjaya mengikuti pelajaran uh, saya punya. Okey dia akan keluar dekat my profile cikgu ni. Dia akan keluar banyak sijil-sijil uh, cikgu yang cikgu ikutilah. Okey, sebagai contoh saya ni uh, dari sejak daripada 2017 lagi. Jadi saya banyak uh, kumpul badge dan kumpul CJ lah. ini uh, adalah sebagai bahagian ni lah. Uh, jadi bukan kita nak uh, kumpul badge ni, kita nak banyak ilmu tu cikgu. Uh, so ilmu yang dia beri ni memang uh, bermanfaat, sangat-sangat bermanfaat. Cikgu-cikgu nak dapatkan apa sahaja, OneNote ke Lego, MyStorm ke semua. Uh, so benda-benda ni yang ada dalam mana? education.microsoft.com Dan cikgu boleh uh, Lengkapkan uh, Pengetahuan cikgu Dalam Microsoft Educator Center lah Okey ataupun Microsoft Innovative uh, Educator Okey alright So uh, tadi dah bagi dari the code Tadi saya dah Satu lagi saya dah share satu yang link Untuk pembelajaran hari ini dan Serahkan kepada moderator pula Okey seterusnya uh, saya pun uh, apa ni ada share uh, kita punya post test okey untuk peserta dan juga penonton di luar sana jangan lupa untuk mengisi borang penilaian peserta sesi webinar uh, siri ke-15 pada uh, petang ini Okey jangan lupa uh, bagi mereka yang belum mengisi pre-test tadi boleh mengisinya juga dan uh, kita dah uh, sampai ke kemuncak kita punya program webinar kita. Jadi jangan lupa pastikan isi betul-betul dalam uh, post-test. Okey kerana post-test itu sangat-sangat penting pastikan nama dan juga IC anda ditulis dengan betul untuk uh, pihak penganjur uh, untuk uh, masukkan uh, apa ni data-data cikgu-cikgu ke dalam SPL KPM. Okey. Pihak penganjur akan masukkan secara manual. Okey, jadi uh, harap bersabarlah sebab secara manual ni ambil masa sikitlah. Lagipun kita uh, kita buat webinar ni waktu malam. Jadi kemungkinan esoklah baru dijana. Okey, seterusnya di sini juga saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pihak penganjur. Okey, iaitu uh, unit pengurusan bakat sektor sumber manusia Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu di atas program yang uh, telah uh, bagi peluang untuk kami berdua dan juga guru-guru yang lain untuk berkongsi maklumat dan juga info kepada guru-guru yang uh, negeri Terengganu dan juga di negeri Malaysia. Okey. Jadi Cikgu Rizwan ada apa-apa uh, lagi nak cakap Cikgu Rizwan? Okay, uh, terima kasih kepada cikgu-cikgu yang bersama kita hari inilah lah Okay, bersama kita pada malam ni Terima kasih kepada cikgu-cikgu Mungkin mungkin daripada luar, daripada Terengganu Okay, uh, kalau ada yang pada luar, daripada Terengganu Bolehlah tulis-tulis dekat bahagian ruangan chat tu Mana tahu kita kenal, uh, okay, kita boleh uh, apa Perkenalan uh, lah, uh, okay daripada, Mungkin daripada Selangor ke, Sabah Sarawak ke Dan uh, hmm. minta maaf jika ada salah silap Okay Uh, sepanjang uh, sesi tadi webinar tadi sepanjang perkongsian saya tadi insyaallah uh, kita lebih improve kita akan lebih improve lah kita akan lebih ni jika kita ada kita ada sesuatu benda yang baru kita boleh kongsikan. Cikgu-cikgu jangan jangan malu-malu nak kongsikan. Kalau tak boleh kongsi di depan macam ni, kongsi dulu dengan rakan-rakan di sekolah. Kongsi dulu dengan sahabat-sahabat yang baik dengan jangan mungkin perkongsian cikgu tu lebih memberi nilai tambah kepada cikgu dan boleh memberi Uh, okay, kita cakap kita dah memberi amal jari lah. Uh, macam tu macam hmm. kita bagi perkongsian. Uh, okay, uh, sedekah kita macam tu. Okay, ada beberapa pinang pun ada. Okay, so uh, itu saja. Terima kasih yang uh, apa mengikuti kita pada hari ini. Dan siapa-siapa yang nak tengok lagi soal, uh, nak, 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 nak nak tak faham contohnya. Uh, boleh recap boleh boleh tengok balik ulang balik sebab YouTube ni dia boleh sentiasa boleh tengok boleh tengok boleh tengok okey dan jangan lupa subscribe kita punya uh, channel e-learning alright terima kasih terima kasih moderator okay, terima kasih juga penceramah kita pada malam ini okey terima kasih semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh